Cam, okay, um, tolong verify dek, Nampak tak saya punya slide combustion? Belum keluar lah. Belum, belum lah. ya, Dia tengah loading ni. Ya. Lama Ya, Allah. Bandwidth tu. So. Ya, lah Ah okey. Cuma tak tak keluar lagi lah PowerPoint dia. Baru loading PowerPoint. Hmm. Okey, nampak slide. Slide tak keluar lagi. Ini patut ada dah ni. Ha, uh, dia putih ya. Mustak dengan ni kan. Cuba klik enter. Ya, ya, ya. ya. Buang balik. Sebab arrow tu dah ada. Cuba balik. Cuba balik. Hmm, okay. Okay lah. Ya. Belum, belum, belum. Hai. Hey. Kita tutup buka balik ni. Dia masuk open share tree tu. Ah, ha dia masalah sungguh lah. Stop sharing. Eh, ah, saya share balik content. nampak juga? Belum, tak masuk. Tak masuk juga. Ya Allah, dah tiga kali buat dah ni. Tiga kali sharing. Okey, sekejap saya leave dulu. Saya masuk balik. Aduh, ya Allah. Tak boleh. Eh, masih lagi meeting ke Aku dah keluar dah. Huh? Saya keluar dah ni. Tak, Time uh, takut bandwidth. Kadang-kadang bandwidth kita ni dia ni sikit. Aduh. Okay. Eh, jap, jap, jap. jap. Tak boleh masuk ni. Join. Tak boleh join ni. Tak boleh join apa? Tak boleh tak join ada, meeting? Ada, ada sorang lah. Betul. Macam tengah meeting lagi. Eh, ada. Ada je. Ha. Aku dah keluar ni. Tapi dia kata dah keluar. <laughs> ha. Okey, jangan ya, aku reset balik apa aku punya MSN. Ha, ha. Okay. Takut kadang-kadang bandwidth tak cukup. Dia tak boleh nak tarik juga. Dia tak boleh nak upload. Cuma nah, normally biasa boleh je. Tapi pernah berlaku ni. Aku pernah berlaku ni. Ha. Tak tak. Dia tunggu sekejap. Mu kata tulis kat tu. Tunggu sekejap lah. Ha, tak apa tak apa. Tak apa tak ada. tutup pun tak boleh. Hmm. Okay. Assalamualaikum semua. Tak apa aku. aku bagi tahu kat budak-budak ni lah. Ha. Yeah. guys? Why you semua? Alhamdulillah, okay sir. Sihat eh? Alhamdulillah. Minggu ni minggu ke berapa saya pun dah lupa dah. Minggu ke 10 mungkin. 10, 10, 10. 10 ke 9? 10 ni. Sepuluh ke sepuluh Dia pun dah lost count. Tak kau pun lost count <coughs> saya pun. <coughs> okay, so minggu lepas Dr. Wan dah cover untuk apa nama tu di um, air conditioning process ya. Yes? Ya. Yeah? Sampai mana yep. ya? Kita buang cover sampai eh... Apa nama tu? Di Ya, yeah, Psychometric kan? Psychometric chart And then the calculation semua tu dah ada eh? Mm. The wet cooling tower pun ada juga sikit kan? Mm. Tak pastilah Saya macam last tu Psychometric ya yeah, So Untuk yang kelas saya nanti saya akan buat sendirilah baru ni kita dah dah go through untuk apa nama tu di eh kat di The tutorial sessions ya. Yeah. So and then we continue untuk for, for this week. For another tutorial session. Uh, and the most important thing untuk the processes dalam air conditioning yang last week punya tu. Satunya the processes that you have to know. Dan cara nak menggunakan psychrometric chart. And then yang ketiga. That you have to know on how to use or utilize the uh, fundamental equations. Because the psychrometric chart only can be used for what standard atmospheric pressure. So if the conditions is of the standard atmospheric pressure. Then you have to do the uh, calculation. But bear in mind. Most of the engineering problem dalam you punya calculation standard design kita akan menggunakan di psychrometric chart. Okay, akan menggunakan psychrometric chart. But the only thing is that uh, when it come to the uh, mungkin dalam severe condition you have to redo the all the calculation again untuk uh, deviate daripada standard atmospheric pressure. At standard atmospheric pressure. Okay, for for this week, we um, we're going to proceed with the combustion analysis. Yang mana in this combustion analysis, in the first part, tak apalah saya tunjuk yang this, tapi I think that Dr. Wan akan continue balik dia punya presentation. Uh -huh. Dah masuk dah uh Wan? -huh. Boleh? Sekejap, aku share slide. Ah, okay. Saya harap okey lah. Haa. Ah. Ha ah, okey. Okay. okay. Agak nampak sekali eh. Okey. Ha boleh boleh. Okey lah aku aku continue. Ha, ha continue Terima okay. kasih banyak. Okey. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry for the glitch. Um maybe problem with my laptop lah. Ya yeah. dah uzur dah benda ni. Okey. So for today we are going to start on the Final chapter, Alhamdulillah sampai ke hujung dah Lagi 2 minggu, this week and next week So combustion, so this actually the hardest Topic dalam syllabus kita Yang paling susah untuk analyse Is combustion process okay, So combustion ni adalah satu teknologi okay, First of all kita kena fikirlah uh, Reset our, our understanding about combustion Okay, combustion kalau dalam bahasa Melayu pembakaran. Okay, tapi you should understand that combustion is actually the oldest technology. Okay, the oldest technology known to known to man. Okay, so sampai tapi sampai sekarang, okay, combustion is not fully understood or can be entirely ataupun completely controlled because combustion is a very complex science which involves chemical reaction at microscopic level. So based on the definition yang saya write on the screen, here on the slide ni, the combustion is a thermochemical process. So apa yang kita nampak during a combustion process iaitu nyalaan api, a flame, that is actually a side product ataupun by product sahaja of a combustion process. And the actual combustion reaction is a thermochemical reaction that occurs at microscopic level. Meaning kita sebenarnya tak nampak. Kita okay, tak nampak what is actually the reaction of com combustion. So itu yang kita nak analyze dalam topik ni okay, kita nak Kita analyze yang mana combustion is defined as thermochemical. Meaning it is a chemical process, okay, a chemical reaction that generates heat, Thermo. Okay, the, the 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 product, the outcome is the thermal Energy. Uh, that's why this, it is called a thermochemical process. Uh, so apa yang kita nak study dalam topik kita for chapter 7 is to analyse. Okay. As engineers, you need to know how to evaluate, to analyse what would be the thermal energy. Okay. Thermal energy that will be generated during a combustion process. Uh, kita sekarang hari-hari kita kita lakukan proses combustion sama ada dekat dapur ke ataupun on our vehicle, start motor, start kereta. So combustion berlaku. But we never know how to evaluate ataupun uh, estimate what is the amount of thermal energy that is being generated. So dalam topik yang kita akan belajar ni, it will allow us to uh, understand. Okay, ataupun to, to, to perform the analysis properly lah. So apa yang saya akan tunjuk, Based on our syllabus Is on the method to calculate thermal energy from a combustion secara uh, Academic engineering basically, bukannya based on practical engineering Tapi ada juga method on practical engineering yang saya letak juga, meaning Shortcut method okay, Shortcut method untuk estimate what is the thermal energy from a combustion Process Okay uh, Combustion juga can be defined as a process to convert chemical energy in a substance To thermal energy. So basically combustion is a uh, energy conversion process. Okay? Energy conversion process specifically tukar chemical energy within a fuel into useful thermal energy. Okay. okay? Jadi semua substance ada chemical energy. As long as that substance ada chemical substance contohnya ada carbon, sulfur, oxygen, nitrogen, hydrogen. So it means that it has chemical energy. And most of the substance yang exist in our world is capable of releasing thermal energy. When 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 apa kita kita laksanakan proses yang betul lah, meaning this thermochemical combustion process. So the thermal energy that is generated can then be used for various application. Jadi apa yang kita nak okay, ialah useful energy. Okay, chemical energy dalam substance is uh, pada level yang mana kita belum boleh tap. Okay, chemical energy dan satu-satu kita belum boleh tap. So to tap the, the, the energy we have to convert it. Normally, no, kita convert kepada thermal energy dulu. And uh, normally lah that is one of the uh, conventional route untuk energy conversion. Okay, chemical kepada thermal, kepada thermal energy kepada other forms of energy contohnya electricity ataupun kinetic energy dan sebagainya. Okay. So in our analysis, first of all Uh, for this topic, we need to understand what is combustion, the science of combustion. So normally combustion is represented by this combustion triangle, ini piramid ni. Piramid ini ada tiga tapak, okay, tiga tiga sisi. So ia setiap sisi mewakili satu komponen, okay, satu komponen yang perlu ada supaya combustion berlaku. Okay, so whenever you see a combustion triangle macam ni. Uh, you need to remind yourself that there are three components of combustion. The first one, for in order for combustion to occur, is that we must have fuel. Okay, there must be something to be burned. And normally we call it a a fuel. A fuel is where the chemical energy is stored. Okay. So a good fuel is a substance with high content of carbon and or hydrogen. Jadi kalau satu fuel yang mana kita nak guna secara meluas dalam dalam level industri lah. Di mana kita nak a lot of energy. Okay, a lot of thermal energy. Maka a good fuel. Kita pilih a good fuel. Uh, yang mana fuel ataupun satu substance yang mengandungi content carbon. Okay, carbon ataupun hydrogen ataupun combination of both. High content of carbon and hydrogen will generate higher thermal energy. So contoh uh, a good fuel. Secara tradisional kita pakai biomass. Contohnya wood. Ha ini zaman itulah. Saya sempatlah kecil-kecil tengok nenek saya bakar apa masak air ke masak nasi ke apa menggunakan dapur kayu. Sempat lagi. Ha tapi untuk industri of course we will we we need to use a fuel that is easy to burn okay, with a high energy content iaitu oil and gas. So this is the current fuel ataupun kita panggil sekarang conventional fuel. Okay, conventional because sekarang ni kita nak shift kepada a new type of fuel. So fossil fuel, atau oil and gas ni dikategorikan sekarang sebagai conventional fuel. Okay, so I hope all of you tahulah daripada mana datangnya oil and gas ni ataupun kenapa dipanggil fossil fuel. Okay, fossil ni adalah tinggalan-tinggalan organik apa bahan hidupan berjuta-juta tahun dulu. Ha, contohnya dinosaur, pokok-pokok ha, dan sebagainya so all of this organic matter when they die, uh, they are apa, buried, buried within the land. Okay, di di tekan oleh tanah. Okay, then this organic matter absorbs solar energy. Okay, solar energy is being absorbed by this organic matter and at the same time, okay, bumi menekan lah makin lama berjuta-juta tahun proses ni. So makin lama makin mendap lah oleh apa, fossil fuel tersebut atau organic matter tersebut dan apa haba sentiasa kena kepada disorganic matter okay through the layers of the soil Okay, okey mana term energi dia datang daripada mana term energi tu actually the solar energy so disorganic matter ataupun fosil ini menerima dua bentuk tenaga iaitu solar energy plus pressure energy okay. jadi dua-dua itu mengubah fasa asalnya dinosaur pokok-pokok ni -pokok dalam solid solid phase So when they have, uh, they, uh, when this organic matter menerima tenaga, maka slowly it changes phase into liquid yang kita panggil oil. And then, jika dipanaskan lagi over millions of, millions of years, so this liquid matter berubah kepada gas. Ha, maka that, that's what yang kita keluarkan sekarang lah daripada perut bumi. Jadi sedar tak sedar lah, whenever you start your motorcycle, your car ataupun you bakar apa, apa on kan dapur nak masak ke apa Actually we are using solar energy Bukannya dinosaur energy ha, bukan. bukan dinosaur power It is actually solar power That hits the earth millions of years ago Jadi sebenarnya kita sedang menggunakan tenaga yang sampai ke bumi Berjuta tahun dulu ha, Itu hakikat yang saya nak uh, stress lah Basically, bila kita sebut fossil fuel, the energy within the fossil fuel is actually solar energy from millions of years ago. Ini caralah, inilah dia keindahan, kebijaksanaan, perancangan Allah Ta'ala berjuta-juta tahun. Allah Ta'ala plan supaya oil and gas ni wujud untuk kita gunakan sekarang. Okay, untuk kegunaan kita sekarang, kemudahan kita sekarang. Alright. So, um, the type of fuel yang kita guna fossil fuel ini juga dipanggil hydrocarbon fuel. Bila sebut hydrocarbon fuel, it is highly combustible. Okay, highly combustible, suitable for industrial application to generate heat in a rapid thermochemical process. Seperti mana yang kita guna dalam uh, engine kereta dan motor lah. Okay, rapid combustion. Okay, kita tak nak fuel yang slow, slow burning. Contohnya wood. Wood ada high energy content tetapi daripada segi proses combustion yang berlaku it is quite slow. begitu juga dengan coal. Coal juga adalah hydrocarbon fuel tetapi dalam bentuk solid. Ya okay, bentuk solid. So it will have a problem daripada segi uh, reaction time. Okay, reaction time. Chemical process ni dia very sensitive to a lot of factor. Salah satunya time. Okay, maka Uh, kalau kita gunakan coal as a fuel okay, Kalau kamu kerja power plant nanti Untuk coal power plant yang menggunakan coal Sebagai so apa fuel source uh, Actually untuk Teknologi terkini, coal Tidak lagi dibakar macam zaman dulu okay, Zaman cowboy dulu Kalau kita tengok movie dulu-dulu, cowboy uh, Kalau kereta api steam tu okay, Akan ada seorang yang akan sodok masuk okay, Akan sodok masuk coal Dalam furnace okay, Tapi coal tu dalam ketulan-ketulan yang besar okay, Large uh, large apa apa ni panggil size lah like size yang besar okay. tapi untuk teknologi sekarang untuk coal power plants so ada efficiency increase okay. efficiency of combustion increase maka the coal is pulverized dia panggil pulverized coal apa pulverized ni nak faham senang je iaitu dalam bentuk powder okay, coal daripada size yang besar dihancurkan dulu dalam bentuk powder jadi mudah untuk ia terbakar. Meaning boleh juga dapat rapid thermochemical process. Alright, so these are the things technologies yang kena faham lah yang wujud untuk untuk certain different amount, different kinds of fuel. Kalau oil and gas, boleh kita gunakan burner. Okay, kita gunakan burner. Okay, kalau coal ataupun solid fuel, kita boleh gunakan satu combustion uh, chamber yang kita biasa guna, panggil furnace. Okay, untuk hydrocarbon fuel, formula asasnya adalah CXH1. Uh, untuk hydrocarbon fuel saja eh CXHY which is a uh, fuels with high carbon and hydrogen element so normally carbon uh, kalau carbon dengan hydrogen element tinggi dalam satu fuel it will have high ataupun greater value of calorific value CV calorific value ni maksudnya adalah energy content ha uh, tu je senang nak faham calorific value adalah chemical energy content that can that be converted into thermal energy okey calorific value. So formula asas untuk hidrokarbon ialah CX HY. So X dengan Y ni ada hubungan. So minimum value of X ialah satu. So bila X sama dengan satu, kita panggil dia methane. Okay, satu karbon akan datang dengan empat, empat hidrogen. And that compound atau substance tersebut kita panggil methane. So kalau dua karbon datang dengan enam hidrogen, panggil ethane. Dan kalau tiga karbon, lapan hidrogen, propane empat, butin. Okay, kalau karbon empat, H dia sepuluh, butin. So ada banyak lagi lah based on the number of carbon. Jadi ada dalam apa table of properties. So you go through the, all the hydrocarbon fuels, nama-nama dia. dia. berapa berapa carbon dan apa nama dia. So you need to kalau boleh memorise lah benda ni eh. Yeah, apa nama contohnya kalau tiga tiga carbon propane. Directly ada dalam palau. Senang je ya, nak hafal, bukan susah. Nak apa Fatihah lagi payah daripada nak hafal semua ni. Jadi senang je, insyaAllah. Kejap je. 10 minit dia pada. So, uh, these are the normal hydrocarbon fuels that we can encounter in the industry. Uh, Use directly in the industry. Okay, kalau sebut natural gas, okay, natural gas, maknanya gas yang keluar daripada perut bumi, it is actually a mixture. Okay, a mixture of this substances. Contohnya ada methane, ada ethane, ada propane certain uh, percentages. Uh, disebut natural gas. Kalau disebut syn gas, S Y N G A S, syn gas. Syn gas ni adalah short form untuk synthetic gas. Gas okay, sintetik gas ni adalah gas yang dibuat di dalam industri. Ah uh, dia bukannya natural gas yang daripada perut bumi. Okay, so mostly uh, synthetic gas dibuat daripada contohnya coal ataupun bahan-bahan lain yang mempunyai karbon dengan halogen yang tinggi. Dan satu contohnya adalah gas yang sintesis yang dibuat daripada bahan buangan, memerunsulkan rubber. Because rubber ada banyak content karbon halogen. Ah uh, contohnya tayar. Okay, tayar kereta, tayar lori uh, boleh diproses balik melalui proses yang dipanggil pyrolysis. Pyrolysis sebenarnya combustion. Subset daripada proses combustion. Uh, so melalui proses pyrolysis we can produce Liquid, bukan bukan gas. Sorry ya, bukan bukan gas. Liquid fuel yang berbentuk karbon hidrokarbon juga. Kalau untuk gas, kita normally boleh convert sin gas kita boleh convert daripada biomass. Okay, biomass kita boleh gunakan dalam bentuk solid. Okay, biomass fuel dalam bentuk solid kita gasify proses combustion dia dipanggil gasification. Ini proses conversion daripada solid kepada bentuk gas. Okay, solid fuel jadi gas fuel okay so itu juga dipanggil sin sin gas. So ada banyaklah proses-proses uh, combustion sebenarnya apa yang kita nak belajar ni adalah the main one. The main process of combustion meaning uh, the process yang akan menghasilkan haba yang paling tinggi. Okay, uh, the main combustion process. Ada proses-proses sub yang lain yang dipanggil pyrolysis, gasification. Uh, ini kalau saya boleh uh, kalau boleh saya nak minta kamu explore lah. Saya just open up the issue and then you explore as so, a degree student sepatutnya ini bukanlah satu masalah besar untuk explore sendiri. Okey. So, C8H18 ialah octane. Dan octane ialah fuel yang paling popular pada kita lah. Petrol. Okay. Petrol. Nama scientific dia, ok octane. Kalau untuk diesel apa? Diesel. Berapa carbon untuk diesel? Diesel pun hydrocarbon fuel. Kalau octane ialah petrol, ada 8 carbon, 18 hydrogen lor diesel. Diesel ada 12. Okay, 12 carbon dan 26 hidrogen. So nama saintifiknya adalah dodecane. Ya okay, dodecane. So pelik nak bunyi nak, nak sebut so kita panggil diesel cukup. Okay, tapi you must uh, ah familiar juga lah dengan scientific name dia. Because these are very common fuels. So untuk uh, hydrocarbon fuel ni CXHY actually ada hubungan lah between Y dengan X. Between the amount of hydrogen and the amount of carbon. So actually Y equals to 2X plus 2. Okay. 2X plus 2. X adalah amount of carbon. Jadi contohnya untuk methane lah. Senang nak faham untuk methane. Kalau ada satu carbon, meaning ada dua kali satu campur dua, meaning empat. Ada empat methane. So kalau you check semua ni, Uh, the list of hydrocarbon yang saya tunjuk on the slide so, It follows that formula Y equals to 2X plus 2 So formula ni kena ingat lah as engineer this is a very convenient uh, Hydrocarbon ni commonly kita akan jumpa maka you have to uh, Know okay? Know tentang hydrocarbon fuel So um, Hydrocarbon fuel ni adalah one type of fuel Yang kita biasa jumpa Okay tapi there are so many other types of fuel So uh, kenapa kita perlukan carbon and hydrogen <coughs> yang tinggi untuk satu good fuel? Kita, okay. saya dah sebut tadi kalau kita nak uh, good fuel maka kita kena ada satu fuel yang mana ada high carbon content, high hydrogen content. Okay, apa yang akan berlaku semasa proses apa combustion ialah the fuel is oxidised. Inilah proses yang uh, yang akan apa kita supaya secara spesifik akan kita kategorikan sebagai combustion iaitu whenever a fuel is oxidized Bermakna berlakunya proses oxidation of carbon and hydrogen meaning carbon bertindak balas dengan oksigen hydrogen pun bertindak balas dengan oksigen itu maksudnya oxidation so kalau carbon react dengan oksigen it will produce carbon dioxide CO2 kalau untuk hidrogen akan produce H2O maka um, the generation of CO2 dengan H2O ni actually akan menjana haba yang sangat banyak because both of this are categorized as exothermic reaction okay. oxidation of carbon dengan oxidation of hydrogen are uh, categorized as exothermic reaction exothermic meaning, satu chemical reaction yang akan menjana haba It generate heat. Okay so is is the production of CO2 good? Uh, sebenarnya CO2 is a greenhouse gas. Okay, greenhouse gas that traps heat inside the earth atmosphere leading to global warming. Ini, I uh, think uh, hakikat ni kita semua tahulah. Okay, hakikat ni kita tahu many CO2 ni oleh sebab molekul dia besar. Kalau dia trap inside the earth atmosphere. Maka haba yang sepatutnya keluar daripada bumi. Especially pada waktu malam uh, will be reflected back because apa yang nak keluar ke space ialah dalam bentuk radiation heat transfer so radiation ialah bentuk wave maka wave dia boleh reflect balik jika dia kena pada satu layer uh, of substance yang mana berat ataupun besar ataupun kuat lebih kuat daripada radiation tersebut radiation wave tersebut so CO2 ni dia boleh menghalang apa by radiation keluar okay, ke outer Okay, so the heat will be trapped. Uh, kenapa CO2 boleh buat benda tu? Sebab dia kuat. It is a, uh, CO2 ni adalah satu substance yang punya molekul yang besar. Okay, molekul yang besar. So there's a lot of gases yang uh, uh, yang apa kita boleh kategorikan sebagai greenhouse gases. CO and everything banyak. Banyak sebenarnya. Tapi CO2 is actually the main one. Sebab kita banyak produce CO2. Okay so for For the future, bukan future lah, like actually it is starting already It is now okay. We are We have to convert okay. We have to convert from using fossil fuel ataupun conventional fuel Kepada alternative fuels Okay so, to, uh, Alternative ni meaning non-carbon fuels Such as pure hydrogen Itu salah satulah okay. Pure high hydrogen Jangan guna fuel yang ada carbon because carbon Akan lead to CO CO2 So kalau kita ada apa fuel uh, with uh, hydrogen it will only produce h2 h2o h2o is not harmful h2o ni water kan right? water dalam bentuk vapor lah bukan water dalam bentuk liquid kamu pernah tengok combustion kamu bakar kayu api uh, apa api menyala sambil-sambil api menyala ada air mencurah kecuah keluar uh, daripada api tersebut uh, tak ada lah okay, sebab water tersebut h2o dalam phase vapor so kita tak nampak kita nampak because of the high temperature. Ini bukan dalam bentuk liquid. So a good alternative fuel is pure high hydrogen. Kalau kamu dengar term hydrogen economy, this is a quite popular term sekarang. So hydrogen economy is something that is being pursued ataupun being apa apa diusahakan lah, diusahakan oleh pelbagai negara sebab untuk mengelakkan global warming ataupun climate change. Right? So renewable fuel pula adalah kategori fuel yang mana um, kita boleh gunakan fuel yang mempunyai carbon neutral potential. Contohnya waste, waste daripada industri ataupun domestik with carbon neutral apa neutral potential. Apa maksud carbon neutral? Okay, so kalau kita bakar fosil fuel, dalam fosil fuel ada kebanyak carbon bila kita bakar this fossil fuel akan produce CO2. CO2 ni akan pergi ke ke atmosfera. Begitu juga kalau kita burn renewable fuel. Renewable fuel pun ada carbon dan akan produce CO2. Tetapi CO2 daripada renewable fuel kita kategorikan sebagai carbon neutral because carbon tersebut adalah carbon yang memang wujud pada masa sekarang. Ini bumi generate carbon itu atas keperluan semasa based on mass and energy balance yang diperlukan oleh bumi untuk wujud dengan stabil. Tetapi carbon dalam oil and gas dalam fossil fuel adalah carbon buangan. Eh bumi dah buang carbon tu millions of years ago. Tanam dalam bumi. Manusia keluarkan balik. So whenever we burn fossil fuel, the carbon dioxide that is being released, carbon dioxide ke, carbon monoxide ke, ke ataupun pure carbon yang keluar balik ke atmosphere, it is actually carbon that has been rejected by the earth. Jadi bila kita, CO2 tu ada dalam atmosphere, dia akan menambahkan bilangan karbon bumi. Sedangkan mass and energy balance untuk setiap substan dalam bumi ni dia kena apa berada pada kuantiti yang sesuai. So bila karbon terlebih dalam atmosfera maka dia mewujudkan ketidakseimbangan. Ha, salah satu efek dia eh, yang kita panggil global warming. The global warming apa lead tu climate change lah. Ha, jadi bumi Uh, nak tanah lah sebab bumi dia ada matematik dia sendiri yang Allah Ta'ala dah set macam mana dia nak Neutralize, nak balancekan balik All this imbalance Daripada segi subter, uh, dia ada cara lah Alright Maka itu kita tak tahu macam mana bumi dah diprogramkan untuk make sure bumi terus berfunction. Okay So apa yang penting ialah As future engineer you should look into alternative fuels, renewable fuels Any type of fuel that will not contribute kepada CO2 generation. Ha, kalau perlu CO2 generation pun make sure it is carbon neutral. Okay. another way untuk obtain thermal energy for industries ialah by waste heat okay. waste heat recovery. So as engineers kalau kamu kerja dalam kilang ke maintenance engineer ke apa semua make sure you ada option ataupun fikir tentang how to recover energy. Ha, waste heat ni banyak dalam industri. Terlalu banyak. Ya, kalau kita bakar fuel dalam boiler, banyak proses yang mana um, akan gunakan haba yang dijana oleh boiler tersebut. Tapi banyak juga haba yang terbuang, waste heat. Maka uh, you can find waste. We can find waste untuk dapatkan balik, recover balik waste heat. To improve the energy utilization. Meaning kalau kita bakar 1 kilogram oil, make sure kita dapat utilize the energy content of the oil semaksimum mungkin. Contohnya pada level 70%, 80% daripada tenaga dalam oil tersebut. For now, kalau kita buang saja waste heat ni ke atmosphere, maka energy yang kita recover balik normally dalam range 30 to 40% sahaja. 30 to 40%. So we must find ways to increase the energy utilization. Okay, so this is the first part dalam combustion which is on the fuel. You understand this is the basic lah basic about fuel, banyak lagi sebenarnya info-info yang kamu kena tahu tentang fuel. tapi ini adalah asas yang untuk yang, yang sesuai lah untuk awak syllabus. Okay, so the second component untuk menghasilkan combustion is oxygen. Ya. Ya, ya. Hello. Sir. Nak tanya ke? Tapi alternatif itu lebih better Tak dengar lah, tak dengar Line tak okey pak Line saya tak okey Line saya tak okey so, tak, okay. tak tak, so okey, so okey <laughs> Ah, tadi siapa yang nak tanya tu? Your line yang tak okey eh? Oh, ya, oh, lain Yalah, sure. Iva yang yang tak okey tadi tu. Iva, you boleh type soalan tu dekat situ. Ah, okey, okey. Type soalan. Type soalan. Hmm. Eva Iva, type soalan. Okey, saya ikut dulu untuk oksigen. Oksigen, Dr. Uh, Taman boleh tanya soalan uh, Eva Iva tu lepas saya ambil oksigen punya part. Kau dah keluar dah soalan ni? Tak type okay. lagi. <laughs> Okey, ya, lepas saya, saya, saya go forward lah oksigen eh. Okey, for oxygen, okey, fuel kalau based on the punya definition atas ni combustion, we need fuel to be oxidized. Ya, yeah, mana kena ada fuel dan kena ada oxidation agent. Oxidation agent of course oksigen lah. Okay, tapi oksigen nak dapatkan pure oxygen is a uh, uh, tedious lah maknanya expensive. Kalau kita nak gunakan secara dengan kuantiti yang banyak dalam industri So normally kita akan tap oksigen dalam udara. Oksigen okay. is needed for oxidation reaction of carbon, hydrogen and other fuel element uh, dan oxidation ni biasanya adalah dalam kategori exothermic reaction yang mana akan generate heat as a bad product. Soalan okay. ni wah. Wa. Ha yeah. ya. Good alternative fuel bagi lagi better kalau apa? Or, what, is the good alternative fuel? Okay, dia dia um, dia macam ni lah. Kalau fuel ni, jangan, jangan confuse term ni. Eh. Alternative fuel dengan alternative energy. Kalau sebut alternative energy, kita boleh masukkan solar power, wind power, hydro power within that category. But term dia adalah eh energy, alternative energy. Tapi boleh sebut alternative fuel. Fuel is something that we uh, for a combustion process. Untuk burn. Okay, untuk burn of course solar ke wind bukan untuk burning. Right? So alternative fuel ni uh, is specifically substance for burning. For combustion process. Jadi selain daripada pure hydrogen, actually people are not looking into else other types of alternative lah. Kecuali apa-apa yang apa, maybe Dr. Aman ada info on this. Sebab saya kalau sebut alternative fuel, Based on the current world punya trend It is just directly kepada hydrogen okay. Maknanya tak tak nak langsung ada fuel yang ada carbon Jadi alternative fuel ni adalah the, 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 the main Kalau boleh the ideal kind of fuel Berbanding dengan renewable sebab maknanya, renewable ni meaning something that Ada di sekeliling kita, kita boleh guna Tapi it still has carbon maknanya ada masih lagi ada negative effect kalau kita burn that fuel. Tapi it is renewable, mana boleh boleh perbaharui. Uh, mana dia dia lebih baik lah daripada kita gunakan fossil fuel because fossil fuel uh, apa quantity dia makin lama makin habis. It is finite. Uh, jadi untuk alternative fuel untuk jawab soalan tadi tu saya dan kepala saya tak ada lah apa option-option lain kecuali pure hydrogen. Kalau Aman ada? Kata Aman. Alternative view ni kalau ikutkan definition dia view yang selain daripada common lah. Yes. Selain daripada common view yang selalu gunakan like for example you use the gasoline ataupun diesel. Yang tu common. Dua benda tu adalah common. And then as mentioned Dr. Wan kalau you gunakan as hydrogen fuel cell or uh, you gunakan yang biofuel. Biofuel pun is one of the alternative. And then as well the uh, LNG LNG fuel Liquid uh, natural gas Dengan uh, Ya yeah. Yang tu pun dikira sebagai uh, Sebagai uh, alternative fuel Sebab selalunya alternative fuel ni Definasi dia uncommon fuel Fuel-fuel yang Yang tidak uh, Yang commercialized lah, tetapi Dia tidak Penggunaannya tidak tinggi Ada masih lagi dalam uh, Dalam improvement pembaruan lah Okay and then why we use that uh, kind of alternative fuel Sebab untuk kurangkan uh, apa nama tu carbon carbon release ya yeah. uh, satu satu yang mungkin uh, based on Dr. Aman punya statement uh, bio, biofuel ya ah, biofuel uh, biofuel maknanya mixture of fossil fuel dengan uh, bio bio substance ya yeah. itu boleh dikategorikan juga sebagai alternative fuel dan kalau you go kepada another technology kita ada yang high compression engine so that high compression engine dia selalunya dia tidak ada uh, fuel apa ni dia tidak ada spark plug tapi dia lebih kepada uh, pressure punya combustion so yang fuel yang dia gunakan tu pun ada yang specific fuel yang yang perlu masuk so uh, itulah ya yeah. okay, so Dia it, banyak banyak alternatif tapi nak cari yang non carbon tu susah ya yeah. hmm non carbon uh, tu kena faham kan eh? kalau alternative fuel ni banyak tapi yang nak cari non carbon fuel basically pure hydrogen sajalah. Ah ha, so hmm. sebagai ideal ideal fuel for the for the future. Okay. Okay, good question actually. Thank you very thank you very much. uh, I think we can continue untuk a, a component oxygen pula. So dalam oksigen uh, untuk untuk fuel oxidation kita akan gunakan perlu ada element oksigen. Tapi normally kita akan tap oksigen within the within the air because it is a free oxygen supply in atmospheric air. So dalam atmospheric air, there's a number of gases. Yang paling besar ada dua komponen. Dua substan iaitu nitrogen dengan oksigen. Of course ada CO2, ada CO, ada argon gases yang lain. Okay, tapi untuk tujuan combustion analysis, kita akan anggap, we will assume atmospheric air only contain, contains two substan. Iaitu nitrogen and oxygen. Okay, nitrogen and Oksigen, this is for direct combustion analysis without <coughs> Without considering about the relative humidity, the moisture content okay. Yang mana yang kita ambil kira Air cuma terdiri daripada nitrogen dengan oksigen dengan percentage 79% volume nitrogen and 21% volume Oksigen, of course the numbers actually uh, Bukan uh, macam ni Untuk nitrogen slightly less, uh, oksigen pun sama slightly less because 1% within air adalah argon gases sebenarnya. Okay, argon gases. So, uh, ingat kita, kita kita write up combustion reaction nanti, kita akan assume air adalah nitrogen and oxygen saja dengan these quantities. 79% and 21% volume. Okay, so kalau kita tukar bentuk persen volume ni kepada mol, sebab dalam chemical reaction, ingat balik, chemical reaction kita akan tulis dalam bentuk mol. Okay, satu mol carbon campur satu mol oksigen. kita okay, akan dapat beberapa mol CO2. Ha, maka kita dah bentuk mol. So how to convert percent volume kepada mol? Okay, kalau kita setara kan ni. 100% volume 100% volume untuk air ni adalah setara dengan 1 kilomol air. Okay, 100% sama dengan 1. 100% volume sama dengan 1 kilomol. Maka kita boleh tulis untuk air dalam udara ada nisbah 0.1 kilomol oksigen untuk untuk setiap 0.79 kilomol nitrogen. Ha, ni based on percentage volume dia. yang kita convert pada mol. Ha, okay. Alright. So kalau dalam combustion reaction, leceh lah kalau kita nak tulis macam ni. Okay. Yang kita nak lah oksigen dalam combustion reaction. Bukannya nitrogen. Ha, so kalau kita nak tulis nitrogen, biasanya kita nak tulis nitrogen dalam bentuk 1 kilomol. Okay. 1 kilomol. Ha, maka kalau kalau kita supply satu kilomol oksigen dalam kita punya combustion reaction, berapa banyak nitrogen yang akan masuk? Sebab automatic nitrogen akan masuk. Kalau kita supply air, automatic dia masuk. Right? So kalau kita supply satu kilomol oksigen, automatic 3.76 kilomol nitrogen yang akan masuk bersama-sama dengan satu kilomol oksigen. Based on this ratio. Okay. 3.76 dapat dari mana, -mana? 0.79 divide by Okay. ni logik saja mathematical ah uh, ni ratio saja okay. ratio okay. normally kita akan tulis combustion reaction based on 1 kilomol oksigen bukannya 0.21 uh, maka bila kita tulis 1 kilomol oksigen automatik akan datang 3.76 kilomol nitrogen contohnya uh, macam ni uh, inilah cara kita akan tulis air nanti okay. cara kita akan tulis air untuk combustion reaction combustion reaction. Kalau fuel, kita tulis macam ni. CH4, contohnya. CH4, C3H8. Ini nah, contohlah. Okay, plus air. Air ini. Ini nah, cara tulis air. Satu oksigen plus 3.76 nitrogen. Tak apa, nanti dalam contoh uh, untuk analisis uh, combustion reaction, kita, uh, kamu akan dapat uh, nampak dengan lebih jelas lah. Okay, cuma ingat, untuk komponen oksigen, normally kita gunakan air. Jadi so, bila kita gunakan air, ada oksigen dan ada nitrogen as well. In, in specific amount, eh? in specific amount. So the amount of oxygen must be balanced with the amount of fuel to achieve an efficient combustion process. So this is something that is very important dalam combustion. Ini kalau kita ada satu kilogram contohnya octane, petrol, satu kilogram petrol, how much air is needed? How much oxygen, lah, basically disebut air. Ini kita refer kepada komponen oksigen. So how much oxygen is needed so that the octane, the one kilogram octane can be burned efficiently ataupun completely? ini satu persoalan yang setiasa kena jawab dalam satu combustion proses. Sebab kita takut kita tak supply oksigen dengan cukup. Right? kita ada certain amount of fuel, satu kilogram petrol tadi. Tapi kita supply oksigen satu kilogram juga. Adakah itu cukup? Itu setiasa jadi persoalan. Kalau tak cukup, meaning tak dapat thermal energy yang besar. Dan akan ada banyak masalah daripada segi produk. Produk yang akan keluar adalah produk-produk yang apa beracun. Okay. Poisonous, hazardous. Jadi itu antara implication. Kalau kita tak balancekan betul-betul the amount of oxygen dengan amount of fuel needed for an efficient combustion process. Okay. So, uh, untuk term stoichiometric. Stoichiometric reaction tu maksudnya minimum oxygen for a specific amount of fuel. So bila sebut kataan stoichiometric, kita akan biasa jumpa ni dalam combustion reaction. Stoichiometric ni adalah satu term yang menandakan Okey Wan You orang dengar tak Dato Wan tu? Tak dengar so Tak. tak dengar. Hmm. dia sangka kot. Dia ada bandwidth problem tu. Okey ba. dia hang jap, hang jap. Ah ha, dia ada bandwidth problem tu. Okey, dia tak yang... nak Um, okay, mana tadi? Mana? Vai. Stoichiometry. Ok, stoichiometry. Ok. Stoichiometry, eh? Okay. Stokiometri ni satu term yang kita uh, akan uh, go through uh, ataupun analyze yang mana boleh sebut je stokiometri itu maknanya kita nak calculate berapa minimum Oksigen for a specific amount of fuel so that it can be uh, burned effectively. Itu maksudnya stoichiometric. Ha, kita ada cara nak calculate ni. Untuk untuk different amount of fuel, ada different amount of stoichiometric air. Ha, mana ada different amount of oxygen. contohnya untuk methane, the value is 2.5. Satu kilomol methane perlukan 2.5 kilomol of oxygen. Ha, itu untuk methane. So what about octane? Diesel. What about apa natural gas? What about coal? Ha, so ada cara dia. Ada cara untuk calculate stoichiometric amount of oxygen okay. So lepas ni kita akan go through that Dan ada satu lagi term yang disebut actual okay, Actual reaction, so actual reaction ni Mengambil kira the actual amount of oxygen that is going to be supplied That, that is being supplied In a combustion process nah, Sebab normally Kita tak supply minimum oxygen nah, Kita calculate dulu minimum oxygen but in actual practice we will supply in excess lebih daripada minimum logik lah okay, logik because we want to make sure the fuel is completely oxidized maka kita supply more than the minimum required oxygen so untuk that kind of process kita panggil sebagai actual reaction okay, actual reaction so tak apa benda-benda ni depan ni kita akan analyze secara lebih systematic. I just introduce the terms to you. Alright, so kita dah go through untuk dua component for combustion. Okay. Dua component, so the third component, the control factor for combustion ialah heat. Okay. Fuel adalah substance needed for for the thermal energy, chemical energy dalam fuel yang kita nak convert. Oxygen is the apa the, the reaction agent. Okay. Oxygen ialah the reaction agent. Bila oksigen ada, barulah fuel boleh oxidize. Boleh generate heat. However, the control factor for this combustion ialah heat. Apa maksud dia? Dah pening kan ni? Kita dalam combustion, nak generate heat. So, why do we need to supply heat? Ha, mengelak kan, mana boleh? Right. Ha, so, actually, heat dalam komponen combustion ni is actually the energy needed here for the fuel Oxygen mixture to start its chemical reaction. Jika okay, kalau kamu patah balik ingat balik tentang principles of chemical reaction, the chemical reaction hanya boleh berlaku when it is within the right condition. The chemical reaction between substance so dalam konteks combustion ada satu temperature yang perlu dicapai oleh this fuel oxygen mixture iaitu satu temperature kita panggil ignition temperature. Okay. Yang mana definition ni lah adalah the temperature for a complete thermochemical reaction to occur. Thermochemical reaction between what? Between the fuel component dengan oxy, oxygen. Okay. So heat diperlukan untuk increase the temperature of the fuel oxygen mixture. Mencapai ignition temperature, barulah carbon, hydrogen dalam fuel akan react dengan oksigen tersebut dan menjana haba. Meaning we need to supply some heat in order to gain a lot of heat. Okay. Supply of heat ni ialah daripada external source. Contohnya satu spark plug ataupun mancis, lighter ke apa kita supply heat daripada luar. Tapi bila dah sampai suhu, suhu ignition, haba yang terjana adalah haba daripada Fuel. Okay, clear? Okay, so itu konsep, dia lah. Jadi heat ni akan jadi satu uh, control parameter untuk oksigen apa combustion berlaku. Sebab cuba bayangkan lah. Okay, cuba bayangkan kalau haba ni bukanlah satu komponen combustion. Meaning combustion terdiri pada dua komponen saja, iaitu fuel dengan oxygen. Kalau fuel berjumpa oksigen, terus ada combustion. So what will happen? What will happen? Masalahnya besar lah. Because macam kita, kita adalah potential fuel. Manusia adalah bakal bahan api. So kita kalau jumpa oksigen sepanjang masa. Kita jumpa oksigen sepanjang masa. So kalau tidak ada control parameter yang dipanggil ignition temperature ni, maka kita kejap-kejap terbakar, kejap-kejap terbakar. Nak mandi pun tak boleh. Kami mandi pun terbakar. Okay. So itu masalahnya. So Allah Ta'ala dah set. Dia dah set. Yang mana ignition temperature ini adalah the control parameter. Untuk membolehkan satu combustion process berlaku. Jadi untuk combustion ada tiga komponen. Fuel, oxygen and heat. So make sure kamu uh, ada clear lah. Clear understanding tentang each komponen tersebut. Okay, ignition temperature, contoh ignition temperature untuk common fuel adalah Gasoline ataupun petrol 280 degrees Okay, diesel 210 Okay, untuk gasoline engine ataupun petrol engine biasanya kita, kita supply Ini menggunakan spark plug Ini okay, spark plug Sebab gasoline payah nak compress ataupun compression dia tak menghasilkan temperature yang tinggi However, untuk diesel kita tak perlukan spark plug Dalam engine Because diesel can be easily compressed dan compression dia akan menghasilkan temperature yang tinggi. Meaning, compress, compress jadi cell terus dapat mencapai ignition temperature tanpa perlu ada external heat daripada luar. So, kena faham lah. As, as mechanical engineer, kamu kena faham eh. What, uh, one of the main aspect yang orang luar expect, expect, expect kamu faham. Anggap kamu faham. Mahir ialah tentang konsep IC engine. Nak tak nak minat ke tidak IC engine Kamu memang kena boleh explain Contohnya beza antara petrol engine Dengan diesel engine Mekanism dia, proses dia dan sebagainya Alright okay, Untuk natural gas uh, care oh. uh, yeah. Boleh tambah satu kan Boleh boleh Pasal ignition temperature ni Yang satu yang common problem dalam engine Dalam IC engine yang selalu you tengok Dalam ni lah kan Dia berkaitan dengan knocking uh, Engine knock Engine knocking ni dia disebabkan oleh because of the self ignition temperature contohnya dalam gasoline 280 And then bila masuk kepada uh, compression, bila dia dah compress, terutamanya untuk uh, turbo charging punya engine, dia boleh menyebabkan self ignition before spark plug tu spark. Okay, Ha uh, so dia akan menyebabkan uh, apa nama tu uh, localized combustion. So this localized combustion ni selalunya berlaku pada unstable compression di dalam dia <coughs> punya compression chamber. So dia akan berlaku tempat yang kecil-kecil saja. So dia localized dan kalau dalam keadaan yang lebih uh, berbahaya uh, dia boleh merebak. Dia punya combustion tu merebak and then increase sudden temperature di dalam combustion chamber dalam engine, dalam engine block. So this increase sudden temperature dia akan menyebabkan kalau knocking ni sebenarnya Kalau you pergi cakap dengan orang-orang mekanik dia akan bunyi macam retih cakung punya Punya apa nama tu punya sound okay. ha, Pop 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 ha, pop Itu adalah knocking punya problem So dia boleh menyebabkan that's localized dan instability kepada engine Engine boleh rosak So kalau kamu yang main-main kereta nak letakkan di, di apa nama tu turbo charger simply tak boleh lah. So that's in term of the technical perspective point of view. Sebab itulah untuk yang gasoline engine normal bila dah ada spark plug punya engine it is very difficult untuk masukkan with the turbo charging punya system because of this ignition set ignition temperature dia menyebabkan knocking. So that's why dalam knocking dia ada RON, uh, apa nama tu RON, RON95, RON92 uh, So octane numbers ya. Yeah? Uh, that is uh, apa nama tu uh, Apa nama, nama panjang je yeah? uh, Research octane number uh, So the higher the research octane number The better will be the ignition temperature, maknanya ignition temperature dia offset naik ke atas lagi So that's why dalam yang Uh, kalau you nak pakai RON 100 yang dikeluarkan oleh Petron that's a very suitable untuk yang high compression punya engine Okay, Dr Wan eh Alright. Ok thank you thank you, cuma, cuma. very good info Aman okay, Siapa nak buat IC engine sebagai FYP lah, pergi jumpa lah Taman nanti Nanti kamu insya Allah keluar sebagai mechanical engineer yang uh, Very knowledgeable lah dalam IC engine eh Ok untuk coal 454 degree C, hydrogen 500 degree C so Ignition temperature ni uh, memainkan peranan penting Memainkan peranan penting dalam combustion process So for uh, for each individual fuel you have to identify what is the ignition temperature Then you have to find a way How to achieve that ignition Temperature contohnya kalau gunakan bituminous coal uh, Coal lah coal takkan kamu nak guna spark plug uh, Kalau kamu dah dengar daripada lecture hari ni Semua benda kamu nak guna spark plug Untuk Ignition untuk supply heat uh, supply combustion boleh berlaku ha, tapi tak logiklah Cool gunakan spark plug ha so untuk solid fuel there's different technologies ha teknologi kita panggil burner. ya okay, benar teknologi suspended apa-apa suspended combustion technology dan sebagainya maka dia sebenarnya banyak lah. Eh. banyak teknologi combustion yang telah dibangunkan untuk different kinds of fuel ha, so these are something That you need to explore. Okay. Need to explore. Alright. Okay. So we can go on. The first slide ni. Semata-mata tentang combustion science saja. Okay. Combustion science saja. Apa asas-asas combustion. All of this is important for the analysis kemudian. Okay, semua ni important. Okay. Uh, sebelum kita move on to the second slide ni. This equation. Okay, saya sebut tadi. Dalam combustion topic ni. We are going to learn about how to. Calculate the thermal energy generated okay. Dan calculation yang kita akan buat Ialah based on satu method yang Sebenarnya sesuai untuk Academic engineering ataupun detail engineering Apa uh, calculation Tetapi kalau untuk Technical engineering ataupun apa yang practical Yang mudah cara mudah Rule of time lah okay. Cara yang mudah untuk calculate How much energy can be generated How much energy can be generated from a combustion process From a fuel ya okay, maka kita boleh gunakan this equation this simplified equation which is that that the thermal energy from a combustion process Q dot ni is equal to the efficiency the efficiency of the combustion process times mass flow rate of the fuel times CV CV ni maksud apa calorific value mana tadi term calorific value Ah ni calorific value Okay. So directly kamu boleh calculate. Tetapi this equation hanya memberikan kita anggaran. Because combustion reaction is very very complex. Dan it is temperature dependent. Sebenarnya apa yang dihasilkan akan banyak bergantung kepada what is the combustion temperature. So dalam equation yang kita tengok depan ni kotak merah ni dia tak ada parameter temperature. Tidak ada parameter temperature dan cuma ada adalah efficiency. Yang mungkin mengambil kira ada uh, temperature parameter. Uh, jadi this equation kita boleh guna untuk simple calculation ataupun simple estimation saja. Okay, kalau kita nak design a combustion system, better kalau kita gunakan kaedah combustion analysis yang lebih detail supaya kita lebih dapat. Control the combustion design System design based on the Temperatures dan juga parameter-parameter lain Dalam sistem, dalam proses combustion Jadi ada dua method untuk calculation of heat eh. Yang okay, ni simplified. Very simple Yang ni minute tak sampai, siap lah calculate Kalau kita uh, refer kepada combustion analysis yang saya akan tunjuk nanti uh, Setengah jam pun mungkin tak siap-siap lagi Untuk so, the same problem Okay So, ini just I just uh, put in here supaya kamu tahulah how to apply this in a, in a simple combustion analysis. Okay, second slide. How to write the basics of combustion reaction. Okay, basics of combustion reaction. Eh? Lepas ni kita kita belajar macam nak write combustion reaction. Okay, the first one. Okay, um, A combustion process is actually a chemical reaction. Ha, ingat tu. Kena faham tu. Eh? Combustion is actually chemical reaction. Kamu dah belajar kimia form 4, form 5. Maka secara umumnya kita tulis persamaan kimia macam ni lah. Ada reactant. Okay, fuel dengan air adalah reactant. Dan akan menghasilkan produk. Jadi untuk combustion ada dua bahagian. Eh? Reactant. Reactant adalah fuel and air. And then ada bahagian produk. Okay, so kita akan tulisnya dalam bentuk macam ni. Ada substance. A besar, B besar ni, C besar, D besar ni adalah substan. Contohnya karbon, dioxide, oksigen, okay, nitrogen, apa, octane. itu nah, adalah substan. Yang A, B, C, D kecil ni adalah number of mole. Jadi setiap substan akan datang dengan each individual number of mole. So the fuel may come in solid, liquid or gas phases. And the composition must be correctly written in molar concentration. Per lah, mole number. So, kalau kita ada fuel dalam bentuk volume, dalam bentuk mass, macam mana kita nak tukar pada bentuk mol? Ha, itu antara problem awal. Itu antara problem awal yang biasanya kita kena overcome sebelum kita tulis a combustion reaction. So, saya akan tunjuk macam mana cara dia. Okay, the first rule for combustion reaction ialah the total fuel composition is one kilo, kilo kita kena tulis combustion reaction based on 1 kilomol of fuel. Walaupun volume sebenar ataupun mass sebenar fuel tu lebih daripada 1 kilomol. Contohnya kita bakar 1 tan. 1 tan metan, 1 tan petrol, 1 tan coal. Tapi bila kita nak tulis combustion reaction untuk fuel tersebut, tu kita tulis fuel tu dalam bentuk 1 kilomol sahaja. Clear? Clear konsep ni? kena tulis combustion reaction based on 1 kmol of fuel. Alright, contohnya untuk methane, CH4. So kita macam ni, 1 CH4 plus air dapat produk. Ha nah, ni umumlah. Bentuknya saya nak tunjuk yang fuel ni dulu. 1 CH4. 1 okay. kmol CH4 saja. Walaupun mungkin dalam combustion reaction tersebut yang terlibat adalah berjuta-juta kilomol of methane. Okay. Berjuta-juta kilomol of methane yang sedang dibakar. Tapi bila kita tulis combustion reaction, right? only based on one kilomole of fuel. Okay, that's the first rule. Alright, now sekarang kita nak tengok kaedah. Kalau kita jumpa fuel dalam bentuk composition. Sebab fuel kalau dalam bentuk ni, methane ni, CH4, dalam bentuk hydrocarbon, senang kita nak tulis. Direct kita letak je, CH4, uh, CH, C3H8, uh, C8H18, tulis je. Direct senang. Kita tambah dengan air. Tapi kalau fuel tu diberi dalam bentuk composition, contohnya natural gas, contohnya syn gas, contohnya coal, yang mana ada pelbagai substance dalam fuel tersebut. Ada mixture lah, maknanya fuel tersebut dalam bentuk mixture. So macam mana kita nak olah dalam bentuk mole. So ini cara dia. Kita tengok untuk gas fuel. Ini contohnya gas fuel ni tak tak, tak kira lah. Sama ada dia natural gas ke, syn gas ke, So, biasanya akan dia bentuk gas fuel mixture akan dia bentuk volumetric composition. Itu persen volume. Ha, ini contoh-contoh saja. Ini bukanlah natural gas yang sebenar ataupun sin gas yang sebenar. Dia ha, ini sekadar contoh. Okey, contohnya satu gas fuel mixture ada mit. Doktor, Doctor Kurnia. Wan, mi Wan. Okay. Mute, mute, mute. Allah. Kenapa tiba-tiba mute? Dah lama ke mute? Ah, sekejap ya. Seminit, semenit. Hmm. Ya Allah, pelik dia Total mixture Okey jap Okey saya nak bagi contoh untuk uh, how to convert percent volume dalam satu gas mixture ataupun fuel mixture kepada bentuk mole sebab kita nak dapatkan mole okay, mole number untuk tulis dalam combustion reaction Jadi kita kena tukar whatever percentage volume kepada mole so, uh, Contoh ni sekarang ada satu fuel mixture yang terdiri pada metan 60% volume, Propane 30% volume, karbon monoksid ah walau malam sesat dari mana datang karbon monoksid ni tak kaya lah okay, 10% volume. So total fuel mixture 100%. Betul? 100% volume. So macam mana kita nak convert kepada mole? Dia okay, number of mole. So persamaannya ialah based on this um, parameter yang kita panggil mole fraction. Okay, y. Y, I. I ni untuk apa-apa komponen. -apa Okay, mole fraction. Y ni adalah mole fraction untuk apa-apa komponen in the mixture. So formula untuk Y is based on these two ratio. Of course, kalau kita sebut mole fraction, kita sebut mole fraction, maka kita boleh calculate hmm. Larat, eh, apa, -apa, pun. hmm. apa tu? Ada <laughs> yang tak, tak, tak Alah, boleh Hello? Okay. So kalau kita nak uh, kalau kita sebut mole fraction okay, of course directly kita boleh calculate based on number of mole n n ni adalah mole eh? n adalah number of mole so ni over nm ni maksud dia apa number of mole mixture oh, sorry number of mole component Ni i adalah component dan bahagi dengan nm nm adalah number of mole mixture okay number of mole mixture okay, itu directly lah kalau kita nak calculate mole fraction tapi mole fraction juga boleh calculate based on volume fraction. Mole fraction can be calculated also based on volume fraction. Volume of the component, VI, bahagi dengan volume of the mixture. Okay. So, cuba kita gunakan persamaan ini untuk methane. Why okay. untuk methane? Mole fraction untuk methane sahaja. Kita check untuk methane. So, kita nak calculate mole fraction untuk methane, maka kita boleh hubungkan dua persamaan ni. Number, ratio number of mole Dengan ratio Volume of methane Jadi daripada sini lah kita akan dapat N number of mole Untuk CH4 Persamaan mole fraction ni akan menghubungkan Number of mole dengan volume okay. So apa yang kita kena buat Adalah Volume kita tahu 100% okay, Volume mixture 100% So itu 100 kat bawah ni Volume untuk methane Ialah berapa? 60. So 60% untuk methane. So 60 over 100 ialah volume fraction. Volume ratio untuk methane. Okay. Untuk bahagian mole, mole ratio ni pula. <coughs> apa yang kita kena buat adalah kita kena jadikan number of mole mixture ni, total mixture ni number of mole dia adalah satu saja. Satu kilomol. Sebab kita nak tulis dalam bentuk nak tulis combustion reaction dalam bentuk 1 kmol of fuel. Jadi total mole number of fuel adalah 1. Maksudnya kita setarakan 100% volume adalah setara dengan 1 kmol of fuel. Jadi dengan menggunakan hubungan ni, kita ada unknown ni. The number of mole methane adalah 1 unknown. So kita boleh calculate direct what is the number of mole untuk meeting iaitu 0.6 okay, 60 bagi 100 lah 0.6 with the same method propane dengan 30% volume adalah 0.3 mol okay. carbon monoxide 10% volume 0.1 mol And total number of mol adalah 1 jadi kita boleh tulis direct dalam combustion reaction macam ni okay, kita boleh tulis direct 0.6 CH4 plus propen plus 0.1 carbon monoxide. Campur semua 1 kmol of fuel. Okay, 1 kmol of fuel. Ha, ini antara perkara yang paling penting untuk all of you understand bila nak buat analisis combustion uh, reaction lah. Meaning, cara tulis fuel kena betul. Iaitu based on 1 kmol of fuel. Kalau hydrocarbon, senang. Kalau satu je hidrokarbon. Contohnya CH4. Ha, tulis je CH4 macam ni. Tapi kalau ada mixture. Ha, maka kena buat analisis mole fraction. Untuk dapatkan number of mole. Setiap komponen based on 1 kilomole of fuel. Okay. Ni untuk contoh gas mixture. Kita tengok untuk coal. Solid fuel pula. Ha, ni gas fuel tadi kan. Sekarang Untuk solid fuel. Solid fuel ni kadang-kadang dia mengelirukan sedikit. Sebab ada satu portion dalam solid fuel ni yang mana mungkin kita kena buang. Kita tak banyak include dalam analysis mole fraction. Ha ni contoh eh. Example untuk coal. Ni example saja, ni bukanlah apa composition coal yang sebenar. Ini coal daripada mana, mana tak tahu. Ni saya record je numbers ni. Okey, dalam coal ada beberapa substance. Contohnya uh, carbon, uh, of course carbon ada sebagai main component 55% nitrogen 15, sulfur 5, oksigen 15 dan satu komponen yang dipanggil volatile ataupun nama lain dia fly ash. Okay, fly ash. Okay, volatile atau fly ash. So apa dia benda ni? Ini bukan satu komponen uh, dalam bentuk substan. Eh. Dia adalah volatile ni basically macam nak, nak bayangkan senang macam habuk ni lah. Habuk eh habuk yang melekat atas permukaan satu fuel solid fuel. Ha, jadi bila kita supply combustion air nanti, air tu adalah satu fluid yang bergerak. Maka apabila volatile ni kena fluid yang bergerak, maka dia terbang. Kita bayangkan macam tu. Dia terlepas daripada permukaan fuel, dia akan terbang sekali dengan combustion air keluar daripada combustion system. So that's why kita panggil dia volatile ataupun fly ash. Jadi normally volatile ni Tidak terlibat okay, Kita assume Normally assume dalam satu combustion reaction Kita assume Volatiles do not uh, Is not involved okay, Volatiles is not involved In a combustion reaction Maka kita boleh buang okay, Kita boleh buang bahagian Volatile sebelum kita buat apa apa mole fraction analysis ha, Contoh macam ni lah kalau kita tak tahu volatile tu apa, maka mungkin kita akan ambil kira. Okay, contohnya kat sini. Kita nak calculate number apa mole fraction untuk carbon. Mole fraction untuk carbon. So kita buat calculation macam tadi menggunakan konsep mole fraction. Kita anggap semua ni 1 kilomol. Q ni adalah 1 kilomol. So kita nak cari number of mole carbon. Dari segi percentage volume, carbon 55%. Dan total volume adalah 100 Maka kalau kita calculate based on this method, kita akan dapat this result untuk all the component. Iaitu untuk carbon 0.55 mole, nitrogen 0.15, sulfur 0.05, oxygen 0.15, volatile 0.1. Betul so, uh, tak? Of course, this will be the answer. Kalau kita assume volatile tu terlibat dalam combustion. Tetapi sebenarnya tak. Okay, kita tak boleh anggap volatile terlibat dalam combustion, maka apa yang kita buat adalah kita buang siap-siap volatile. Buang siap-siap. So, bila kita buang, apa maksudnya? Apa jadi? Volatile is not a reacting compound in a combustion reaction, maka kita buang bahagian volatile. Buang. Jadi, vo volume tinggal 90%. Itu effect dia kan? 10% ni dibuang, maka volume tinggal 90. 100 minus 10, 90. Okay. Tapi number of mole tetap kita setarakan sebagai satu. Jadi sekarang satu kilo mole of fuel setara dengan 90% volume saja, Bukan 100% volume. Nah, jadi bila kita tulis balik, buat balik analisis uh, mole fraction, contoh untuk carbon, so NC over 1 tetap 1 kilo mole. Tapi 55% volume carbon over 90 saja, Bukan over 100. Jadi jawapan sebenar untuk mole number untuk karbon, nitrogen dan sebagainya adalah these values. 0.611, 0.167, 0.055, 0.167 bukan these values. Bukan based on 100% volume sebab kita kena buang volatile actually. Maka persamaan tu kita tulis macam ni. Ada empat komponen saja. Empat substance saja dalam fuel, bukan lima. Walaupun dalam senarai coal ni ada lima substance Volta kita tak tulis dalam combustion reaction. Boleh? Kena faham konsep ni. So jangan jangan jumpa problem macam ni dalam dalam exam. Jangan jangan. Tapi ini knowledge yang mana penting lah untuk uh, engineers uh, identify how to write a combustion reaction properly based on different kinds of fuel. Yang paling senang nak tulis macam mana? Bila diberi hydrocarbon fuel. Contohnya methane. Methane is burn. Ha, senang tulis CH4 je. Satu CH4. Senang cerita. Tapi most of the time, fuel yang kita dapat adalah dalam bentuk mixture. Sama ada gas mixture ataupun solid mixture. Kerana liquid mixture pun boleh berlaku. Alright. Okay. Um, why not we take a 5 minute break? Saya pun penat. Saya nak minum air nak lihat kejap. 5 minute break eh. Sebelum kita sambung. Air. Macam nak tulis air pula. Okay. 5 minutes break. Thank you. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dah sambung Ada orang tak? Ada, sir. Ada, ada, Okay, good. Ada, sir. saya bercakap seorang-seorang, tak guna juga. Alright, so kita sambung on uh, still on the topic of basics of combustion reaction. Sekarang kita nak tengok macam nak tulis air. Tadi first part macam nak tulis fuel. Yeah, untuk fuel one based on one kilomol. Eh? One kilomol of fuel so how about air so air tadi okay kita kita dalam combustion process kena faham kita ada dua choice untuk dapatkan oksigen one is by using air second one by using pure oxygen okay, pure oxygen so kalau kita gunakan pure oxygen cara tulis dia senang je o2 je kita tak perlu ada nitrogen kalau uh, kita nak test uh, oksigen uh, pure kita supply pure oxygen maka kita tulis fuel plus X O2 saja. Tapi kalau kita gunakan air which is normal dalam satu combustion process, widely applied, kita gunakan air, maka kita kena, kita kena tulis air sebab dalam bentuk ini. Satu oksigen plus 3.76 nitrogen. Okay. Satu oksigen plus 3.76 nitrogen. Kenapa? Saya dah explain in the previous slide. Right. Based on the percent volume. 50% okay, volume of oksigen dengan nitrogen dalam udara. So X mewakili number of mole of oksigen. Okay, X. So kita tulis dalam kurungan ni satu je oksigen. Tapi number of mole sebenar ialah X. Okay, so, tak apa. Kalau confused tak apa. Kejap lagi kita tengok. Contoh. Mudah faham. Okay so ini cara untuk tulis air in a combustion reaction. And then um, the third one. Okay perkara ketiga dalam combustion reaction adalah tentang stoichiometric air stoichiometric air. Saya sebut ada sebut tadi stoichiometric maksudnya minimum ataupun theoretical. Minimum mole of oxygen needed to react with the fuel compound and achieve complete combustion. Itu saya, saya sebut tadi. Kalau kita nak fuel kita terbakar dengan cekap sepenuhnya, maka kita kena supply a certain amount of oxygen which is called stoichiometric. Jadi kita nak calculate macam mana nak dapatkan stoichiometric air. Ataupun stoichiometric number of uh, oxygen. Untuk okay, certain amount of fuel. So apa yang kita buat basically ialah kita akan tulis satu stoichiometric reaction. And, ni biasanya adalah first step. This is the first step dalam combustion analysis. Write the stoichiometric reaction. Okay. Bentuk dia sama je macam bentuk yang nombor dua ni. Cuma X ni. X kita gantikan dengan. ATH, ATH maknanya A, A, A ni adalah number of mole, TH maksudnya theoretical, okay, number of mole theoretical untuk oksigen, okay, number of mole A theoretical TH untuk oksigen. So ATH can be obtained by balancing the combustion reaction based on complete combustion assumption. So apa pula maksud dia? So bila kita nak dapatkan ATH kita tulis stoichiometri reaction ni semata-mata untuk dapatkan ATH. Bukan benda lain. ATH saja. So, kita kena assume produk. Kalau nak dapatkan ATH, kita kena assume produk adalah produk berdasarkan complete combustion assumption. Apa maksud complete combustion? The next one. Complete combustion adalah a combustion reaction that promotes effective fuel oxidation and produces only CO2, H2O and SO2, sulfur dioxide. Kalau ada element sulfur, contohnya dalam coal. Dalam coal ada sulfur, biasanya memang ada. Kalau untuk gas fuel mungkin tak ada. Okay, kalau untuk gas fuel contohnya natural gas mungkin tak ada. Tapi kalau untuk solid fuel, uh, coal biasanya ada. Kalau biomass fuel contohnya kayu tak ada. Okay, sulfur tak ada. So Uh, masuk complete combustion ni ialah kalau ada elemen karbon, hidrogen dengan sulfur dalam fuel, maka kesemua tu akan react effectively dengan oksigen dan akan membentuk substan CO2, H2O dan SO2 sahaja. So apa maksud dia? Kalau dalam actual combustion, dalam actual combustion sebenarnya um, Oxidation ni tidak berlaku secara automatik. Oxidation of the element. Contohnya carbon. Kalau kita bakar coal. Okay, kalau kita bakar coal. Carbon dalam coal ni hanya akan react dengan oxygen. Jika dia berjumpa dengan coal. In sorry. Berjumpa dengan oxygen. Carbon jumpa oxygen baru akan ada reaction. Okay, ingat benda ni. Uh, Element-element hanya akan bertindak balas. Bila dia in contact jadi macam macam heat transfer lah by conduction. Dia jumpa baru dia bertindak balah. Tak jumpa tak bertindak balah. Jadi okay, so dalam real combustion tak semestinya carbon, setiap carbon akan jumpa dengan oksigen. Lagi-lagi untuk solid fuel because ada bahagian karbon yang duduk dalam bahagian solid Belah dalam. Okay, tak tak tercapai, tak tertembus oleh oksigen. Ah ha, maka tak semestinya all of the carbon akan oxidize jadi carbon dioxide dan ada banyak faktor lain yang akan menyebabkan uh, product of combustion berbeza daripada product of complete combustion contohnya kalau carbon dah jumpa dengan oksigen tapi temperature pada keadaan tu dan juga time of contact lah, mungkin dua faktor ni lah yang biasanya akan menghadkan combustion reaction temperature dan time of contact between the substances. Okay, So mungkin time of contact pada masa tu terlalu singkat antara karbon dengan karbon uh, uh, dengan oksigen tersebut. Maka karbon cuma sempat react dengan satu oksigen. Dia tak sempat bergabung dengan dua oksigen. Kalau dia sempat bergabung dengan dua akan dapat CO2. Tapi kalau dia sempat bergabung dengan satu je oksigen, maka dia akan menghasilkan CO. Karbon monoksid. Nah, jadi kalau ada karbon monoksid dalam satu dalam produk of combustion, it is not a complete combustion. Kalau complete combustion, kita assume semua karbon, hidrogen dengan sulfur dalam fuel akan react sepenuhnya dengan oksigen menghasilkan hanya CO2, H2O, SO2. Tapi kalau incomplete, incomplete mana uh, combustion yang tidak lengkap. Incomplete combustion boleh jadi ada produk-produk lain. Contohnya carbon monoxide. Ataupun carbon C. C keluar balik sebagai C. Ha, ini kamu biasa jumpa je kat. Cuba cek exhaust motor. Apa, apa, car ataupun apa, lapisan hitam yang melekat dalam dalam dinding part exhaust. Ha, itu adalah carbon. Carbon yang tak terbakar. Carbon dalam petrol yang terbebas sebagai carbon. But dia tak terbakar. Clear. Itu ha, adalah cap. Ha, ataupun suit. Ha, ada, ada banyak nama lah untuk carbon ni. Yang tak terbakar ni. <coughs> so itu juga adalah contoh. Incomplete combustion. So apa akan berlaku bila complete combustion? Kenapa kita nak sangat complete combustion? Because complete combustion. Will generate. The maximum amount of heat. Okay. Complete combustion will generate the maximum ataupun the highest amount of heat apa available lah. Maksudnya secara potential potential energy yang boleh keluar. Nah, jadi kalau kita dapat satu incomplete combustion, tenaga haba yang terjana adalah rendah daripada sepatutnya. Okay, clear konsep ni. So complete bila sebut complete combustion dapat maximum heat dan produk-produk dia adalah CO2, H2O, SO2 saja Plus nitrogen. Nitrogen ada kat mana? Ada dalam fuel ke? Ada. Kadang-kadang ada dalam contoh dalam coal. Contoh lah eh. Ada dalam coal, ada. Eh, da tapi nitrogen banyak ada dalam udara. Udara, kalau kita supply udara, maka nitrogen ada automatik dalam udara. Maka dia akan keluar juga sebagai produk. Normally, nitrogen kita consider sebagai inert gas inert, tidak bertindak balas dengan oksigen. Tetapi dalam in, in, in actual, nitrogen boleh bertindak balas dengan oksigen pada suhu yang tinggi, higher than 1,400 degree Celsius. Barulah nitrogen akan bertindak balas dengan oksigen. Membentuk gases yang dipanggil NOx gases, NOx. Mana oksigen tu boleh jadi beberapa mol lah. Sama ada 1 mol, 2 mol, ataupun 3 mol. Okay. Kita panggil NOx. X tu boleh jadi 1, 2, 3. NOx gases ni bahaya. NOx gases bahaya kepada persekitaran. Ha, maka kita kalau boleh nak avoid the generation of NOx gases. Jadi untuk normal combustion process, kalau boleh kita kena limitkan dia punya temp. Temperature. Jangan sampai lebih daripada 1400. Okay. So itulah definition complete combustion. Ha, jadi bila kita nak calculate stoichiometric air nanti, produk ni kita dah fix. Iaitu ada CO2, H2O, SO2 saja dengan nitrogen. Ha, jangan ada produk-produk lain. Ha, itu maksudnya uh, macam mana kita nak implement complete combustion concept dalam calculation stoichiometric air. Okay. Uh, okay, so statement ni saya dah cakap tadi. In practice, complete combustion can only be achieved if, if air is supplied in excess ataupun higher than stoichiometry. Ini normal. Dan ini antara satu aspek yang kita akan ambil kira dalam analisis combustion nanti. Iaitu konsep excess air supply. Maksudnya kita akan supply udara lebih tinggi daripada stoichiometry. Contohnya, kalau satu fuel contohnya satu fuel memerlukan minimum 2 oksigen 2 mol oksigen dalam praktis in actual nanti kita kena supply lebih daripada 2 contohnya kita supply 3 oksigen maknanya excess kita excess 1 lebih 1 supaya untuk memastikan complete combustion berlaku maknanya kita supply lebih oksigen dalam sistem supaya ada lebih chances probability oksigen berjumpa dengan the fuel element itulah mana kita tambahkan chances saja normally kalau kita supply combustion air secara excess pun in practice masih lagi berlaku incomplete combustion sebab combustion ni susah nak betul-betul control dia dia melibatkan tiga faktor utama untuk combustion reaction iaitu 3T ya konsep 3T okey 3T iaitu temperature temperature kena betul time, time of contact between elements, between substance dan juga turbulent. Turbulent ni maksudnya cara mixture. Okay. untuk membolehkan mixture yang baik antara fuel element dengan oxygen. So normally kalau tiga-tiga ni elok, tiga tiga ni elok, barulah boleh dapatkan complete combustion dan juga highest thermal energy. Tapi normally ni susah nak berlaku in all combustion systems. Okay, kita nak tengok konsep ataupun term, uh, term term yang kita biasa guna untuk excess air. Ada dua cara kita nak express excess air. Yang pertama direct kita sebut excess air. Yang pertama ni, bila sebut excess air, it means that the supplied air is higher than stoichiometric air. So, bila sebut 0%. Okay, bila, sebut, uh, bila kita nak kata excess air ni, biasa kita nak berikan dalam bentuk percentage. Okay, kalau disebut 0% excess air, maknanya tak ada langsung excess air, So ini sama lah dengan ATH. Sama dengan stoichiometry. Right? Sebab tak ada excess. Sama dengan stoichiometry. So kalau sebut 50% excess air, mana ATH tu darab 1.5. 50% excess. Maknanya ATH darab 1.5. Kalau 100% excess air, ATH darab 2. dah okay. 100% lebih daripada stoichiometry. Maka ATH adalah darab 2. Sebab 100% extra ke okay, 100% extra. Kena faham konsepnya. So excess air juga kita boleh sebut dalam term theoretical air. Lain eh? Excess air dengan theoretical air. Sebutan yang berbeza jadi cara nak tulis dia berbeza. Maksud dia berbeza. walaupun dua-duanya sama iaitu lebihan oksigen. Sebab apa? Apa uh, udara lebih yang kita supply ke dalam satu combustion reaction. Okay So kalau 100% theoretical air, ini maksud sama dengan stoichiometry. Sebab theoretical maksudnya stoichiometry. Right? Theoretical maksudnya stoichiometry. So kalau 100% theoretical, ini sama dengan 1 ATH. Kalau 50% theoretical air, 0.5 ATH. Separuh. Mereka tak sampai 100%. Kalau 50% excess air, dia 1.5 ATH. 50% theoretical, just 0.5. So, kalau kita dapat 2 ATH, maka 200% theoretical air. 200% theoretical air, barulah 2 ATH. Maksudnya, 200% theoretical air, sama dengan 100% excess air. Nah, jadi, konsep ini, uh, definition antara excess air dengan theoretical air, uh, kena betul-betul faham supaya tak tulis dengan cara yang salah. ATH ni kita kita tak tulis dengan cara yang salah. Sebab ini penting. Okay, faktor ni, ada perkali ni untuk ATH adalah satu parameter yang kita akan biasa jumpa ataupun kita kena tulis dengan betul dalam combustion reaction nanti. So, salah pemahaman tentang what is excess air, what is theoretical air. So, salahlah nanti kita punya combustion reaction. Alright. So this is the basics of combustion reaction. Basics. Now, how to write? Okay, how to write the combustion reaction proper? So a combustion process can be written as a chemical reaction mana akan ada dua bahagian, ada bahagian reactant belah kiri dan akan ada produk belah kanan tambah heat. So heat ni yang kita nak calculate. Okay. So sebelum kita dapat calculate heat, kita kena dapatkan dulu the complete combustion Reaction ataupun persamaan yang tepatlah persamaan yang tepat bukan complete combustion ini persamaan yang tepat untuk mewakili combustion proses tersebut ini persamaan yang tepat okay ingat balik rule number one that is we uh, we have to write the fuel composition based on one kilomole tak kira lah berapa juta kilomole sekalipun yang sebenar okay, based on one kilomole saja okay the first the second step ialah kita kena identify dulu stoichiometric air ataupun ATH. Value tu kita kena cari dulu untuk the specific kind of fuel. So, uh, untuk calculate ATH, kita solve stoichiometric reaction. So, tulis dulu stoichiometric reaction dalam bentuk ini. Fuel tambah ATH dengan air, okay, this is air, dan dapatkan produk dia adalah produk of complete Combustion. So, ni, contohnya macam ni. Produk complete combustion dah CO2, H2O SO2 sajalah. Uh, Okey, contoh dulu lagi. Kejap lagi. Contoh eh. So, the next step, lepas kita dah buat stoichiometric reaction, dah dapat ATH, maka barulah kita tulis satu persamaan yang kita panggil sebagai actual reaction. So, dalam actual reaction, barulah kita apply keadaan udara sebenar. Ada ke tak excess. Ha, contoh white Y ni adalah satu pekali ni lah. Pekali tadi. Sama ada 1.5, 2, 0.5. Ha, itu baru kita masukkan semasa kita tulis actual reaction. Ha, jangan masukkan pekali ni dalam stoichiometric reaction. Jangan. Belum. Belum lagi. So pekali based on excess air kita cuma masukkan dalam actual reaction. Masa tu ATH dah ada. Bila kita tulis actual reaction the value of ATH dah ada based on calculation stoichiometry. Okay. So untuk bahagian produk pula, kita ba kita barulah kita boleh consider products of actual combustion. Product of complete combustion, kita cuma refer semasa calculate ATH. Maksud kita tulis stoichiometric reaction. Mana produk dia wajib complete. Wajib complete. Tetapi untuk actual reaction, tak wajib complete based on what is the actual emission what is the actual emission contohnya ada this product. CO2 ada H2O ada SO2 ada tapi mungkin bersama CO2 ada CO ada juga C ada N2 atau N2 biasanya adalah tapi ada juga NOx dan ada juga O2 lebihan oksigen so semua ni boleh diambil kira semua produk ni boleh diambil kira semasa kita tulis actual Reaction nanti Bukan tulis masa stoikiometri. Masa stoikiometri Wajib tulis produk Based on complete combustion Produk sahaja Itu bezanya Jangan ada CO, jangan ada C Jangan ada NOx, jangan ada excess oxygen Dalam stoikiometri Reaction Okay, don't worry, lepas yeah. ni kita buat Rule okay, number 4 uh, Ni normally adalah optional lah Tetapi uh, this parameter yang kita panggil air fuel ratio. The calculation of air fuel ratio is usually necessary. Tapi kalau dalam exam, kalau dia minta baru jawab. Kalau tak diminta, mungkin tak perlu buat calculation ni. Tetapi dalam real world engineering design untuk satu combustion system. Okey kalau kamu nak design satu combustion system, this parameter air fuel ratio is a very powerful parameter wajib tulis, atau wajib buat. Kalau kamu nak buat design of a combustion system from scratch. Okay. Because air fuel ratio ni, definition mass of air over mass of fuel. Senang now mass bagi mass. Mass air dengan mass fuel. Okay. And air over m fuel. Ada unit tak? Ada. Unit dia kilogram air per kilogram fuel. Sebab walaupun mass dengan mass tetapi different substance. apple dengan orange. Jadi mass dia tetap ada unit. Okay. So basically macam mana kita nak dapatkan mass daripada persamaan kimia ni. This chemical reaction semuanya based on mole. Betul tak? Semua based on mole. Fuel dalam mole, air dalam mole, produk pun dalam mole. So macam mana kita nak bayangkan mole? Macam mana kita nak design geometri satu combustion system? Macam mana kita nak pilih benda yang sesuai, piping size yang sesuai, pump yang sesuai based on mole. Boleh bayangkan tak satu mole tu berapa besar dia? Payah nak bayang, especially untuk mechanical engineer lagi payahlah. Mungkin chemical engineer dia boleh bayang satu mole tu berapa banyak. Nah, tapi kita tak ada nak bayang. Dan kita tak boleh nak gunakan untuk buat geometrical analysis. Geometri, contohnya kita nak size up. Kalau kamu tengah, kamu bos kamu suruh kamu design engine. Berapa size silinder? Berapa diameter, berapa length? Kalau kamu kena design furnace, berapa size furnace? Height, width, length. Itu so, geometri. Tapi maklumat yang kita ada tentang combustion tersebut hanya berdasarkan mole. Mole number. Jadi macam mana kita nak convert mole Kepada bentuk yang kita familiar Iaitu something that is uh, physical Contohnya <coughs> Contohnya mass ha, So air-fuel ratio ni adalah Satu parameter yang akan membantu kita untuk convert Okay convert mole Kepada mass Bila dah, bila dah berjaya convert kepada mass Kita boleh convert kepada volume Bila okay, dah dapat volume maka dia dapat geometri. Okay. Bila dah dapat dalam bentuk volume, maka kita boleh size up the system berdasarkan physical geometry. So that's why saya kata F ratio ni very powerful untuk kita uh, kita apa uh, buat satu design commercial system ataupun untuk control the operation. Sebab dalam uh, operation control biasanya kita control fuel, fuel rate. Contohnya apa uh, petrol. Contohnya petrol kita nak supply, kita nak supply dalam mole per minit ke? Ha, petrol. Mole per minit ke ataupun kita supply dalam bentuk liter per minit, meter cube per minit. Untuk coal, macam kita supply dalam ton per hour dalam bentuk mass. Untuk mass, ha, bukan dalam bentuk mole. Jadi macam mana kita nak convert? Ha, kita convert melalui parameter air fuel ratio. Sebab uh, uh, -tul -tul. tambah sikit eh. Ha oh, ya. Yeah. Ha dia yang this is very uh, important parameter ya. Eh? Macam Dr. Wan bagi tahu tu. Kalau dalam engine performance yang ini you tak nampak lah dia tak panggil sebagai air to fuel ratio lah tetapi dia akan translate kepada another parameter yang panggil sebagai lambda parameter which is the lambda parameter ni adalah air to fuel ratio Basically, ha, sama ada lambda 1, 2, 3 ataupun lambda kurang daripada 1 So lambda kurang daripada 1 Lambda ni stoichiometric lah Haa, daripada stoichiometric je, cuma bahasa dia lain je Tapi ya, bahasa dia, dia referring kepada air to fuel ratio punya condition So apa dia penting lambda ni, yang dia pertama dia akan menunjukkan tadi tu daripada Dr. Wan tahu Excess of air, yang kedua je deficiency of air So deficiency of air ni dia perlu semasa dia lambda kurang daripada satu. Dia diperlukan semasa high performance punya engine. Bila you pergi run pada high punya RPM, so dia akan start uh, running dengan more fuel. Kenapa dia running dengan more fuel? Sebab dia nak uh, apa namanya combustion retardant. Untuk elakkan daripada knocking yang saya bagi tahu tadi itulah. Yeah. So another things dalam air to fuel ratio ni dia juga akan menentukan kepada uh engine loading. So bila kamu drive kereta pada masa awal acceleration daripada enjin tukar gear 1, gear 2, gear 3. So mostly at that time, enjin berada daripada high loop yang mana enjin power yang the maximum uh, fuel yang masuk akan keluar convert kepada torque at that respective rpm. Okay So you imagine that daripada gear 1 sampailah gear 6, gear 7 And then you akan masuk kepada cruising mode. Okay. So kalau you masuk dalam cruising mode, engine tu kalau with that full load punya condition, with the similar air to fuel ratio punya condition, kenderaan kamu akan terus memecut. Dan akan keep accelerate. Dia tak boleh nak jadi cruising. So bila come to the cruising mode, dia punya engine loading tu akan diturunkan. Uh, so this is when the control of the air to fuel ratio akan berlaku. So air to fuel ratio ni akan di, di adjustkan yang mana adjustment tu akan di di relatekan dengan lambda value. Okay. So air to fuel ratio tu akan berubah pada that particular conditions. So bila you do the engine punya simulation, kalau you imagine sendiri pun macam mana you cruising apa semua, the logically engine load diperlukan untuk the full punya air to fuel ratio. Tapi air to fuel ratio yang lebih rendah diperlukan bila keadaan untuk yang cruising condition untuk mengurangkan engine load. Okay. So, yeah, sorry tu oh, buat. Okay, okay. Tambah. Ya. Yeah. Okay, so, okay. just okay. for the information universiti because yang ni penting, mungkin susah you nak faham di relationnya kepada praktis. Tapi this is the what the engineers uh, automotive engine practice dalam uh, dalam engine design, nah. Eh. Okay. Alright, okay. Alright, uh, thank you. Uh, so, kalau kamu nak go deeper tentang engine ni memang kena ambil FIP9 engine lah. Uh, sebab dalam syllabus kita tak ada spesifik topik atau khusus untuk enjin jadi untuk elektif saya ada satu lah okay. so, FIP is a, the best way untuk kamu explore tentang uh, uh, the operation, design as well and everything about engines. Okay, so macam mana kita nak calculate FU ratio dia the based on mass ratio lah right? mass of air over mass of fuel maka mana nak dapat mass so mass kita boleh relate pada mole ok mass boleh relate pada mole based on molar mass. Okay, molar mass property. Semua substance ada molar mass. Semua element ada molar mass. Okay, so molar mass ni bukanlah something yang yang yang, yang pelik. Kamu dah jumpa benda ni form 4, form 5. Contohnya carbon. Molar mass berapa? Molar mass carbon berapa? 12. 12 kg per kilomol. Maksudnya kalau carbon tu dalam bentuk 1 kilomol, berat dia adalah 12 kilogram. Ha, jadi itulah hubungan antara mass dengan number of mole. So untuk setiap substance ada molar mass, dah fix, dah fix. Setiap substance, setiap elemen. Bila saya sebut elemen dengan substance ni kamu kena tahu beza. Elemen ialah contohnya carbon, sulfur, O, H, N. Elemen. Tapi kalau substance dia dalam bentuk gabungan yang membentuk satu bentuk baru iaitu contohnya CO2. CO2 adalah gabungan C dengan 2O. So dia satu substance, dia bukan elemen. CO2 bukan elemen. CO2 adalah sub substance. Elemen adalah carbon yang bergabung dengan elemen dua elemen oksigen. O2 tu sendiri bukan substance, bukan elemen. O2 adalah substance sebab dia gabungan dua elemen oksigen. Kau kena tahu term eh, substance dengan elemen. Jangan campur aduk. Bagi nampak cerdik. Bagi bagi nampak cerdik. Dah mengaji tinggi-tinggi dapat degree tengok benda tu tak kerti Atau pun tak erti a terminologi yang betul, definition yang betul. Alright. Okay so So daripada hubungan molar mass ni kita boleh convert. Okey, kita boleh convert number of mole dalam equation reaction combustion kepada mass. kepada okay. mass. So normally apa yang kita akan buat kita akan calculate uh, apa mass of air based on number of mole air darat dengan molar mass air okay, bagi dengan number of mole untuk fuel darat dengan molar mass untuk fuel. So ini basic equation cara nak calculate dia adalah nanti, ni basic equation uh, yang kita akan kembangkan nanti untuk setiap uh, kind of fuel ada cara nak tulis dia alright, so kita tengok example how to implement all these four rules example number 1, liquid octane okay, kita ada liquid octane mixed with 50% excess air obtain the actual combustion reaction and determine the air fuel ratio of this mixture So octane campur dengan excess air 50%. Dapatkan actual combustion ratio, bukan stoichiometric yang actual. And then calculate air fuel ratio. Okay, first step, liquid octane. Ingat lagi octane apa formula? Saya dekat, apa? Saya ha, sebut dengan apa? apa Pak lagi susah tu oh. daripada apa ni? Ha. Kalau kamu nak jadi engineer yang hebat, salah satu caranya ialah hafazan wajib c 8 H18. H18. Ha, C8 H18. Octane, alright? So liquid octane, macam mana kita nak tulis? The first step, kita write down stoichiometric dulu. Stoichiometric action for 1 kmol mole, 1 kmol Jadi octane ni C8 H18 kita tulis sebagai 1. Satu ada satu lah kat depan ni tapi tak tulis lah kan? 1 kmol of fuel. 1 kmol of octane saja yang kita tulis. Plus ATH O2 3.76 N2. Ini bahagian air. Jadi untuk stoichiometric reaction kita nak cari ATH. Okay. Product of combustion untuk stoichiometric reaction mesti complete combustion product. Mesti complete combustion eh, untuk stoichiometric. So kita tulis CO2, H2O dengan N2 saja dalam produk. Ada sulfur tak? Tak ada. Tak ada sulfur dalam fuel. So tak perlu tulis SO2. Tulis ada carbon. Carbon jadi CO2 hidrogen jadi H2O. So untuk karbon dioxide sebanyak X mol, H2O sebanyak Y mol, nitrogen sebanyak Z mol. Tapi yang kita nak cari sebenarnya ATH. Daripada stoichiometric reaction. Calculate ATH. Macam mana cara dia? Chemical balance balancing ataupun element uh, uh, balancing of element. Okay, balancing of element atau substance. Alright. Yang pertama kita buat biasanya untuk carbon. Balancing carbon. Apa maksud balancing? belah kiri total apa amount belah kiri mesti sama dengan amount belah kanan. Untuk bahagian reaktan dengan produk mesti sama jumlah elemen tersebut. So untuk bahagian belah kiri, karbon kita jumpa kat mana? Dalam fuel sahaja. Sebanyak mana? Sebanyak berapa? 8. 8 mol. 8 kilomol So 8. Ada tak lah karbon dalam udara? Tak ada. So 8 sama dengan untuk belah kanan. Karbon ada dalam mana? CO2. Banyak berapa? X. So Based on the balancing of carbon X sama dengan 8. Biasanya saya rasa kamu dah ingat lah boleh buat benda ni. <coughs> ingat tak ingat je. Betul tak? Okay with practice insya Allah laju je buat benda ni. So uh, uh, konsep dia adalah balancing of element one by one. First of all. Biasanya carbon. And then hydrogen. H2. Y sama dengan 9. So daripada, daripada balancing of uh, hydrogen H2. Kita akan dapat Y Y sama dengan 9 And then Barulah kita buat balancing untuk oksigen Untuk dapatkan ATH Ingat yang kita nak cari Ialah ATH Tapi nak cari ATH Kena solve dulu X dengan Y Solve dulu Sebab Dalam uh, uh, apa, Substance CO2 dengan H2O ni Ada O Ada oksigen Nak dapat ATH Kita kena buat balancing oksigen So settlekan dulu X dengan Y Baru kita boleh solve ATH Maka kalau kita buat balancing O2 ATH akan dapat 12.5 12.5 Maknanya untuk octane Untuk petrol eh, Untuk petrol Stokiometrik air Ataupun stokiometrik oksigen Ialah 12.5 Okay, untuk octane, formula octane C8H18 Octane adalah petrol Maka fahami petrol ATH dia 12.5. Satu mol oktane memerlukan 12.5 mol oksigen untuk mencapai complete combustion. Faham eh? Satu mol fuel. Satu mol oktane. Bukan 10 mol, bukan sejuta mol. Satu mol oktane memerlukan 12.5 mol oksigen untuk mencapai complete combustion. Jadi jika combustion proses sebenar melibatkan sejuta mol oksigen, Sejuta, bukan satu. So nak kena buat balik kan equation ni? Analisis ni? Tak perlu. Kalau ada sejuta mol fuel, maka ATH darab sejuta. Darab je, juta. Jadi dengan cara ni, bila kita tulis reaction combustion for one kilomol of fuel, senang untuk kita multiply nanti dengan actual quantity of fuel. Jadi ini konsep yang digunakan pakai untuk write combustion reaction. Kita jangan tulis combustion reaction based on actual volume, based on actual apa mass. Jadi kita tulis based on one kilomol saja. Apa-apa hal, -apa, result akhir kita boleh multiply saja With the actual number of mole ataupun actual number of mass. Fuel tersebut. Okay, clear konsep lah ni. So, perhatikan balik macam mana buat balancing. Sebab saya malas nak go through in detail. Kenapa ni Y per 2? Fikir sendiri. Kenapa ni Y per 2? Alright. So, ingat untuk obtain ATH ialah 12.5. Maka, the next step ialah kita tulis comban actual combustion reaction step rule number 3 actual reaction bila, bila tulis actual reaction barulah kita ambil kira ada excess air okay. tulis actual reaction baru ambil kira excess air in this case ada 50% excess air okey untuk untuk produk ada dinyatakan ada produk-produk lain dalam problem ni ada tak tak ada kan tak ada CO tak ada C tak ada apa okay, tak ada So produk dia sepatutnya apa? Kalau tak ditulis. Kalau tak dimaklumkan produk actual tak dinyatakan apa dia? Ha. Tu tak tulis apa? Okey. Konsep dia ialah kalau stoikiometri produk adalah complete, maka kalau kita supply excess air, produk dia mesti complete juga. Lagilah complete, betul tak? Ha, sebab kalau kalau kita supply ATH je, dah dapat complete. Kalau kita supply lebih daripada ATH, ATH oksigen, maka dapat complete product juga. Ha, maka untuk bahagian produk for the actual reaction with 50% excess air, write down the complete combustion reaction. Plus ada satu komponen baru iaitu oksigen mana datang oksigen? Tiba-tiba ada dalam actual reaction. Dalam stoichiometric tak ada pun. Tapi dalam actual ada, tiba-tiba kena ada kena tulis ada oksigen component dalam produk. Mana datang? Dia datang daripada excess air. Ingat apa maksud excess air? Lebihan. Adakah Octane ni perlukan 50% SSN ni nak mencapai uh, complete combustion secara teori, no. Oktan hanya memerlukan 12.5 oksigen. Tetapi yang kita supply sebenar adalah 12.5 kali 1.5. Lebih 50%. Right. Jadi 50% oksigen tu, 50% lebihan oksigen tu, dia nak react dengan siapa? Cuma tengok. Carbon ada 8 je. Ada yang ada 18 je. Kalau oksigen ada 12.5, ngam dah habis dah. Habis dah semua komponen, semua semua apa elemen karbon dengan hidrogen ni dah dah habis dia dengan oksigen. Oksigen diperlukan cuma 12.5. Tapi sekian lebih. Jadi yang lebih tu akan keluar balik. itu ha, konsep dia. Lebihan oksigen akan keluar balik. So kita kena tulis dalam produk. Wajib tulis. Kalau tak tulis, this reaction will not be correct. Wajib tulis ada excess oksigen. Jika dalam problem tersebut ada excess air. Okay, clear? Eh? Okay, good. So, kita apa yang kita nak buat untuk actual reaction ni adalah kita nak completekan semua sekali. Dapatkan satu commercial reaction yang complete. Ingat, untuk stoichiometry tujuannya dapat ATH. Untuk actual, tujuannya adalah nak dapatkan persamaan yang lengkap. ATH, kita dah tahu. 12.5. Pakai je that value. Okay. Maka, Balancing, bla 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 okay, B 6.25 okay, B dah dapat 6.25 right. Maka complete combustion reaction uh, adalah ini so, Ini yang kita nak This is the final outcome of the combustion reaction Iaitu dapatkan actual reaction Mengambil kira ada 50% excess air So based on 1 kmol of octane akan ada 18.75 oksigen. Okay. Akan dapat 8 CO2, dapat 9 H2O, dapat 70.5 N2 dan dapat 6.25 O2. Maksudnya 6.25 O2 ni adalah excess yang mewakili 50% excess. Kena faham konsep ni semua hubungan antara setiap analysis. Okay, the next one, calculate air fuel ratio. Okay, air fuel ratio for this problem, Okay, kita F ratio adalah ratio between mass dengan uh, mass of air dengan mass of fuel. Kita convert mass kepada parameter n uh, number of mole darab molar mass. Okay, number of mole darab molar mass. So kita solve dulu satu-satu. Kita -satu. -satu. Okay. nak tengok macam nak tulis. Okay. Actually untuk fuel biasanya kita pecahkan. Oleh sebab ada carbon dengan hidrogen dalam fuel, kita pecahkan calculation of apa mass. Okay. calculate mass of carbon tambah mass of je, Biasa kita buat macam tu. Kalau untuk air, kita calculate sekali lagi. Untuk air. Walaupun dalam air pun ada dua komponen. Oksigen dengan nitrogen. Tapi kita boleh calculate sekali lagi. Okay, so dari segi values, ha, ini dia. Kita okay, perhatikan satu-satu. Kita tengok belakang ke. Bagi air. Apa maksud 18.75 ni? Ni apa? 18.75 ni dapat mana, -mana ni? Okay, bila kita nak buat uh, analysis air fuel ratio, kita kena refer actual Reaction. I refer this reaction. The values of this reaction yang kita kena ambil juga adalah. Calculation F ratio. So 18.75 ni adalah. Number of mole ni. Air. 18.75. Okay, tetapi. 18.75 ni. Bukan men, untuk keseluruhan air. Okey dalam udara. Udara ni semua sekali. Total. So 18.75. Udara terdiri daripada. 18.75 oksigen tambah 18.75 darab 3.76 nitrogen. itu ha, adalah bilangan mol dalam udara. bilangan mol dalam udara. So, dari segi matematik, sambalah kalau kita tulis macam ni. 18.75 darab 4.76. 4.76 ni mana? Ni. 3.76 darab, eh, sorry, 3.76 campur 1. So, dari 4.76 dalam kurungan ni. So that is the total number of mole untuk udara. 88.75 darab 4.76. Okay, 29 ni adalah molar mass. Molar mass udara. Dia fixed fix, fix number. Actually value dia bukan 29. It is 28.92. Tak siap. 28.92 kilogram per kilomol. So kita biasanya pakai 29. Kita tak ada masalah. Kita adalah engineer yang bijak dan malas. So kita round up, Tak ada masalah. Okay, untuk calculation fuel pula. Kita pecahkan kepada dua komponen. Mass of carbon dengan mass of hydrogen. So, untuk carbon. Number of mole carbon berapa? Based on equation ni, carbon ada 8. 8 darab 1 actually. Eh. Carbon ada 8 darab 1. So, 8 lah. And then, molar mass untuk carbon, 12. So, it is good kalau kamu dah hafal molar mass untuk elemen yang kita biasa jumpa dalam combustion reaction. Carbon, sulfur, oxygen, nitrogen, uh, apa lagi? Uh, maybe that that four lah, empat tu. Empat tu berlima substan, hydrogen. Okay, hydrogen satu senang cerita Ya. Okay, so apa jadi mudah. Molar mass untuk carbon lah 12. And then tambah dengan uh, mass untuk hydrogen diwakili uh, kita dalam bentuk number of mole dengan dia punya molar mass juga. Oleh sebab kita buat untuk H2 bukan untuk H ya okay, molekul H2 bukannya apa atom H maka H uh, number of mole adalah 9 bukan 18 okay, sebab kita buat untuk H2 ya okay, 8 9 darab 2. Okay, Molames untuk H2 adalah 2. Jadi jawapan dia sama je kalau kata dia 18 darab 1. Tapi kira, kamu kena tulis kat sini H jangan tulis H2. Jadi baru dah tepat baru lah tepat analisis betul. Kalau kamu buat balancing kat atas ni pun based on H2, jawapan dia ataupun cara tulis dia lain. Jawapan dia sepatutnya sama. Why? Bandingkan kalau kamu tulis based on H. H2 dengan H. Nah, ini pun sama. O2 boleh buat, boleh juga buat balancing based on O. Ini boleh buat balancing based on O. Tapi jawapan sepatutnya sah, sama. Kena be careful lah on that aspect. Kena banyak practice. Buat based on H2, buat based on H. Jadi kamu tahu beza dia. So, jawapan akhir itu F ratio adalah 22.62 kilogram air per kilogram fuel. Maksudnya apa? Ha, value ni kena faham maksud dia. Kalau tidak sia-sia je calculate. Okay, sebagai engineer, kamu memang kena banyak buat calculation. Tetapi kalau kamu tak faham apa maksud value yang kamu dapat, maka sia sialah lah calculation. So, what that, do you understand about this value? The effort ratio for this mixture, for this combustion apa, mixture ni adalah 22.62 kg air per kg fuel. So meaning, kalau octane, kalau octane jumlah sebenar octane dalam dalam mass adalah 1 kg. Kalau octane dalam 1 kg, maka udara dalam sistem ini berat dia adalah 22.62 kg air. Mengambil kira ada dah mengambil kira Dah mengambil kira 50% excess air. Dah mengambil kira 50% excess air. Berat 22.6. Okay. Berat 22.6 air. Kilogram air untuk 1 kilogram oktan. Jadi kalau misal kata kamu bakar oktan ni jumlah sebenarnya adalah 1000 kilogram. Satu tan oktan kamu bakar. Saya tak nak tanyalah kenapa kamu bakar satu tan banyak sangat tu. Nak bakar satu bandar raya. So, kalau kamu bakar satu kilogram oktan, berapakah jumlah udara yang diperlukan? So, jumlah udara yang diperlukan adalah kali seribu. 22.62 kali seribu. Jadi, dia setara. So, Jadi, dia setara. Meaning, it is easy for us untuk dapatkan kuantiti air yang diperlukan jika kita tulis dalam bentuk 1 kilogram of fuel. Betul tak? Okay. Kita boleh darab je. Multiply dengan apa-apa number untuk actual mass ataupun actual slope. So, ini adalah mass. Ini adalah mass. So, macam mana kita nak convert kepada volume? Sebab bila kita nak buat design ataupun kita nak buat operational control, unitnya biasanya adalah bentuk volume. Kalau kita nak design, contohnya kita nak design berapakah size apa berapa ke combustion chamber yang diperlukan. Ha, maka dia perlukan height, width, length, ha, geometri. Maka that, that, is why sesuai kalau kita dapatkan apa kita convert maklumat ni kepada bentuk volume pula. eh, volume. Uh, ha, so cara nak convert kepada volume ialah kita darabkan dengan density fuel. Kita darabkan dengan density fuel. Ha, because this is based on kilogram fuel saya, okay, so, saya tak so, saya, ada satu contoh kat belakang nanti uh, on this aspect. so untuk hari ni tak apalah sampai sini je lah. You, you untuk air fuel ratio adalah kilogram air per kilogram fuel. Okay. So remember that this air fuel ratio is a very important parameter yang biasanya kita gunakan untuk memberikan pemahaman fizikal pada apa yang sedang berlaku dalam combustion reaction. Because combustion reaction adalah dalam bentuk mode. Susah nak faham. Ya yeah, susah nak. Okay. So, example one lah. Cukup lah sampai example one untuk hari ni. Tentang writing the combustion reaction. Make sure kamu mahir ni. Com write the combustion reaction. Make sure kamu mahir. Okay. Kalau tengok untuk example number two. Kamu mau tengok sendiri nanti Eh. Saya just go through very fast. Untuk example number two melibatkan satu sin gas. Mana sin gas ni ada beberapa portion of fuel. Dan kini ada dua. Ada 75% methane, ada 25 butane. So syngas ni mix with 20% SSL. Alright. So for for a combustion reaction, basically kita boleh gambarkan dengan this diagram. The a steady flow diagram. A steady flow diagram. Ini ada fuel dengan air yang masuk dalam satu combustion chamber dan akan ada produk yang keluar. Kita gambarkan biasa macam ni. So fuel ialah methane dengan butane mitte dengan butane banyak this percentage volume dah convert kepada mole. Air 20% excess. And then product, produk ni dikatakan apa? Due to incomplete combustion mechanic. Adalah benda pelik yang berlaku dalam sistem tersebut. Maka tak dapat complete combustion. Walaupun dah supply excess air, tak dapat kecewanya. Menyebabkan adanya berlaku wujud carbon monoxide berapa banyak karbon monoksid yang wujud ha, dikatakan dalam statement ni okay, kena faham betul-betul statement ni 10% volume of the syngas gas carbon is partially oxidized and form carbon monoxide jadi berapa banyak karbon monoksid yang terbentuk dalam produk bukan 10% bukan 0.1 bukan tapi karbon monoksid terbentuk daripada 10% of the carbon dalam fuel berapa banyak karbon dalam fuel dalam methane ada dalam butane pun ada ah so berapa banyak ah ha, ni pening dah ah ha, macam mana nak buat tak apa don't worry kamu tengok yang dia punya flow of analysis dan cuba fahamkan okay, macam mana calculation ini buat cuma ingat balik first of all buat apa first of all buat apa first step stoichiometric reaction cari eth Second step Barulah tulis actual reaction Daripada situ baru dah Calculate FU Ratio okay. to Calculate stoichiometric dulu Kita dapatkan ATH dalam kes ni adalah 2.75 So actual reaction Cuba tengok produk macam mana tulis Faham kan saya tak nak go through sekarang Faham kan Alright okay. So dapat Complete combustion reaction Is this Cuba dapatkan. Rumahnya kan. Okay. Salah kat sini, salah lah semua. Ingat, apa yang kita nak analyze dalam chapter ni adalah skill untuk calculate sama energy. Combustion energy generated within a combustion reaction. Tapi nak calculate combustion energy actual reaction ni kena betul. Salah dekat sini. Salahlah calculation energy. Okay. Salah calculation energy. Satu je nombor salah. Kalau sini 0.75, kamu tulis 0.74. Habis semua salah. Untuk energy calculation. So, make sure actuation dapatkan dengan tepat. So, untuk example number 2, masih lagi sampai FU ratio sajalah. Belum lagi termasuk energy analysis. So, please go through this example. It's a very good example untuk memberikan pemahaman tentang products of incomplete combustion. Okay. And then next week, boleh kita akan masuk energy analysis. So I will make this slide available dalam group uh, team kita. So you can go through first the notes sebelum apa lecture next week. Okay. Study the energy analysis because it is quite tedious. Dia punya calculation dia complex juga. Bukanlah kata complex sangat tapi banyak sangat kena refer data. Refer data daripada table. Itu dia sebenarnya. Okay, so that's it. Ada soalan tak? Okay, five minutes for question and answers. Five minutes. Alright, ada, ada soalan? Okay, any question? Oh, penat eh. Tak ada, sir. Tak ada, Dr. Yalah, baguslah kalau semua dah faham. So download the notes uh, later on dalam group ting kita. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi next week for the second part of the combustion untuk energy analysis. As well as the next week will be our last lecture. Okay, Alhamdulillah sampai ke hujung. Okay, terima kasih banyak. Um, saya harap semua fahamlah lah apa yang saya dah lecture ini. Dan terima kasih kepada Dr. Aman. Sebenarnya saya, Dr. Aman dengan Dr. Ramlan, semuanya background combustion untuk kami punya apa postgraduate study. Saya buat master on biomass combustion. Okay, Dr. Ramlan buat master dengan PhD on apa pyrolysis convert tyre kepada uh, liquid fuel. Okay, convert tyre kepada apa tyre scrap kepada liquid fuel tak silap saya. And then uh, Dr. Taman okey PhD dia on turbo compounding dalam IC engine. Mana kami ni memang background combustion benda ni dalam pala lah. Okay. So untunglah kamu kalau kamu nak tanya orang combustion insyaAllah tak ada masalah apa pun. Okay thank you Dr. Ahmad sekali lagi dan uh, thank you everyone for your attention. Alhamdulillah. Ya. Yeah. Alright. Okay insyaAllah kita jumpa next week. Assalamualaikum. Hmm. Thank you, okay. thank, you, thank you, Dr. Thank you, Dr kir order nanti saya saya letak yang uh, recorded ni dalam YouTube and then put dalam ni lah ya yeah? yang kita punya kelas ni Okay thank you everyone yes sir thank you sir